Kok jap eh. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, untuk hari ini kita akan ulang kaji topik bab 6. Okey, apa itu topik bab 6? Okey, kalau saya sebut topik bab 6 adalah berkenaan dengan topik ancaman komunis dan perisytiharan darurat. Nak sebut tersasul lah. Okey, berkenaan dengan ancaman komunis dan perisytiharan darurat. Okey, so macam biasa, kita akan mulakan dengan beberapa soalan objektif sebelum kita lihat soalan struktur lah, struktur atau esei lah. Okey, kalau sempat, okey, kita sentuh esei lah. Kalau tak sempat, macam biasalah, awak buatlah kerja kerja yang saya akan bagi nanti. Okey, homework lah sebagai homework awak. Okey, so lihat soalan nombor satu ini. Okey, saya sempat dalam bentuk PDF je. Nak buat dalam bentuk Google Form apa semua, kena buat daripada awal kan. Okay, so ni kerja last minute, biasalah kita dalam bentuk PDF je. So harap nampak Nampak tak korang? Nampak. Okay, nampak Alright, soalan nombor satu. Okay, kalau kita baca, okay, apakah ideologi politik yang disebarkan oleh parti berikut ke negara kita, iaitu Parti Kuomintang KMT? Apakah jawapan anda? A ke B ke C ke D? Okey, saya nak panggil seorang ya. Sedia siapa saya panggil nama ni? Agak-agak je lah, awak sebut je jawapan awak. Okey, Norman Alif. Ada Norman Alif? Ya, saya. Cuba Norman Alif, apa jawapan awak? Pilihan awak tu. Keluar dah, takut je nak kena sebut nama. Saya cuba je. Cuba je. Parti Kuomintang ni menyebarkan ajaran apa? Yang mana ni? Nombor satu kan? Soalan nombor satu. A. Komunis, B. Republik, C. Demokrasi, D. Liberalisme. A. A. Komunis. Anda yakin? Kod. Kod lah. Tahu tak? Okay, so iman dalam lah. Okay, so soalan nombor satu. Okay, Parti Kuomintang ni yang betulnya adalah ayam, ajaran komunis. Okay, Parti Kuomintang ni daripada mana sebenarnya? Okay, Parti Kuomintang ni sejarahnya berasal daripada negara China. Okay, negara China. Okay, saya nak tunjukkan sedikit beberapa parti komunis yang lain. Okey, setakat ni kita belajar KMT je kan? KMT tu Parti Kuomintang. Okey, apakah parti-parti komunis yang lain yang ada di negara kita? Okey. So, korang ada buku test tak dekat tempat? Sebab tu saya suruh beli. Ada kan? Okey, so awak lihat muka surat 146. Okey, yang ada bukalah. Saya pun nak tunjuk jugalah kat korang. 146. Komunis. Jadi korang sambil-sambil korang belajar ulang kaji soalan objektif, korang kena tahu juga benda-benda lain, parti-parti lain. Okey, kalau kita tengok kat sini, ini topik 6.1, kemasukan pengaruh komunis di negara kita. Okey, ada daripada kemasukan pengaruh komunis daripada China. Ini Parti Kuomintang, okey, KMT kan. Lepas tu ada parti apa lagi? Parti komunis daripada China yang sebarkan ajaran komunis di negara kita. Ada juga disebut Parti Komunis China ataupun PKC. Awak dah belajar lah kan? Jadi awak dah tahulah ada dua parti daripada negara China yang mengajarkan ajaran komunis di negara kita. Ada lagi yang mana lagi selain daripada Kuomintang ni, Parti Kuomintang dan Parti Komunis China? Okey, ada juga disebut kat sini Parti Komunis Nanyang. PKN. Jadi kalau siapa yang dah print tu, yang dah print ni, awak tulislah macam ni. Nampak tak? Yang dah print kan soalan tu. Sorry. Okey, yang dah print tu soalan macam ni lah secara saya belajar. Okey, awak tulislah nama parti lain. Okey? Awak jangan tulis kat sini Parti Kuomintang ni, awak kena tahu juga parti-parti lain yang mengamalkan ajaran komunisme. Ada PKC,
ada PKN kan, ada PKN, ada PKM, lagi satu Parti Komunis Malaya, lagi satu PKI, Parti Komunis Indonesia, kan. Okay, nak tengok lagi, itu daripada China tau. Okay, KMT, Kuomintang, PKC, Parti Komunis China, PKN, Parti Komunis Nanyang. Indonesia ada juga parti yang disebut Partai Komunis. Oi, besarnya. Okay. Dia kenapa jadi macam tu kan? Double. Saya pun tak tahu kenapa. Highlight je lah. Okay. Okay, kat sini ada Partai Komunis Indonesia. Okay. Cikgu, kalau saya tertulis parti boleh tak cikgu? Kalau saya terimalah. Partai tu, parti tu samalah. Tapi cumanya istilah Indonesia mereka menggunakan istilah partai. Okay, kalau parti tu bahasa Melayu. Okay, parti tu bahasa Melayu. Jadi kalau untuk peperiksaan awak tersalah tulis ke, awak dah terbiasa gunakan istilah parti kan? Parti Komunis Indonesia, itu bagi saya diterimalah. Sebenarnya sama maksud. Cuma penggunaan istilah Indonesia, dia tak sebut parti. Dia akan sebut parti tu sebagai partai. Jadi sebab tu kan buku teks awak diguna kata nama khas terus. Indonesia itu, PKI itu merujuk kepada penoda Partai Komunis Indonesia. Okey. Kemudian yang paling popular sekali. Paling popular adalah Parti Komunis Indo. Parti Komunis Indo pula. Parti Komunis Malaya. PKM. Okey. So awak senaraikanlah jumlah-jumlah Parti Komunis yang ada di negara kita. Jadi dah berapa dah semua? Awak kena tulis. Ada Parti Kuomintang, satu. Yang kedua, Parti Komunis China. Yang ketiga, Parti Komunis Nanyang. Ini semua daripada China. Kemudian ada di Indonesia, ada Parti Komunis Indonesia, PKI. Lepas tu di Tanah Melayu, yang paling famous sekali, Parti Komunis Malaya, PKM. Okay. So awak dah belajar soalan nombor satu. Okay, next. Siapa ni baru masuk? Lambat. Aku dah terangkan banyak dah. Lambat ni yang baru masuk ni. Saya dah terangkan banyak dah tadi. Okey, saya terus je. So, soalan nombor dua. Okey, cuba jawab soalan nombor dua. Partai Komunis Indonesia, PKI, telah berusaha untuk membuka cawangan di Tanah Melayu. Dia dah datang daripada Indonesia tapi buka branch kat Tanah Melayu. Apakah faktor yang mendorong PKI bertindak demikian? A. Adakah kekejaman tentera Jepun? B. Keinginan meluaskan pengaruh? C. Kerana kegagalan PKI menguasai Pulau Jawa? D. Kekosongan politik di Tanah Melayu? Cuba jawab. Okey. Bagi tempoh jap. Seminit. Nanti saya panggil nama cuba jawab apa jawapan korang. Oh, dah bagi jawab. Ada yang dah pergi dulu dah. Ini bukan kuis tau. Ini bukan kuis yang kita biasa buat. Ini memang nak ulang kaji. Okay, ni untuk murid-murid YPJ. Sebab tu saya ajak je mana yang lain tu, grup lain pun saya ajak masuk. Pesan politik. Okay, so dah Okay, so soalan nombor dua. Siapa saya nak panggil? Saya nak panggil yang jarang saya sebut lah. Si orang yang sama je kan. Yang murid-murid mana ni? Okay, siapa ada kat sini ni? Daniel Aiman. Mana Daniel Aiman? Ada tak Daniel Aiman? Daniel Aiman. Suara sikit Daniel. Daniel. Ni saya panggil-panggil ni tak ada pula ni. Kamu ada tak di sana? Daniel Aiman tak ada? Okey, Daniel Aiman tak ada. Okey, seterusnya saya panggil
Narmata, ada Narmata. Narmata? Ada? Tak ada ni, saya panggil-panggil ni tak ada ni. Tak ada juga. Tak ada, saya remove tau. Jahat tak saya, dictator. Haa, ah, lepas tu. Remove je cikgu. Bagi saya, orang yang saya panggil tu, dia menipulah kan. Saya ni ala-ala Hitler sikit. Okay, lepas tu, Tan Zuan Siang, ada? Ada, ada. Ada, Tan Zuan Siang. Okay, cuba Tan Zuan Siang jawab. Apa jawapan awak tu? C. Ya? Yeah? C. C. Kegagalan menguasai Pulau Jawa. Okay, jom kita tengok apakah jawapannya soalan nombor 2 ini kat buku teks. Okay. Soalan tanya. Apakah faktor PKI buka cawangan? Apakah faktor PKI buka cawangan? Okay, mana awak nak jumpa? Awak akan jumpa kat sini. Poin nombor 2. Okay, kegagalan Partai Komunis Indonesia PKI menguasai Pulau Jawa menyebabkan PKI berusaha untuk membuka cawangan di tanah Melayu. So betul lah jawapan Tan Zuan Siang, iaitu jawapannya C. Okay, korang jangan risau kalau salah bagi jawapan. Saya bukannya nak malukan awak kan. Kita sama-sama je. Okay, tak semua orang pun pandai. Okay. Ha, kita belajar daripada bermula daripada kebodohan sebenarnya. Okey, bukannya kita belajar satu benda tu terus pandai, tak ada. Bagi saya itu satu perkara yang mustahil Ha. Masuk sekolah terus pandai, tak ada, tak ada. Okey, bermula dengan kebodohan, belajar sikit-sikit lama-lama pandailah. Ha, okey, so jawapannya C itu menjadi alasan kenapa PKI nak buka cawangannya kat tanah Melayu sebab ajaran komunis di Pulau Jawa itu ternyata gagal. Tak berjaya. Okey, itu alasan PKI lah. Okey, sambil-sambil nak kenal kan siapa pemimpin PKI. Inilah antaranya. Ali Min dan Tan Malaka. Ni popular ni. Dua pemimpin komunis PKI. Alright. So, soalan nombor 3. ni. Parti Komunis Malaya PKM, ni parti yang paling popular lah kat tanah Melayu, Parti Komunis, telah ditubuhkan pada 30 April 1930. 1930 Walaupun dikatakan ajaran komunis ni dah tersebar luas, dah tersebar awal di tahun 1920-an, tetapi paling kukuh pada tahun 1930. Okay, sebab tertubuhnya Parti Komunis Malaya ini. Okay, so soalannya tanya, bagaimanakah parti tersebut memperluaskan pengaruhnya? Okey, bagaimanakah parti tersebut memperluaskan pengaruhnya? Okey, yang satu parti politik, dua kesatuan sekerja, tiga penerbitan akhbar, empat kaki tangan kerajaan. Apakah jawapannya? Okey. So, mana awak nak cari? Kat sini dah ada. Buku teks rujuk muka surat 147. Bagaimana Parti Komunis Malaya ni cuba nak sebarkan pengaruh ajaran komunisnya? Okey, adakah melalui parti politik? Adakah melalui kesatuan sekerja? Adakah melalui penerbitan akhbar? Maupun melalui kaki tangan awam? Pegawai perkhidmatan awam ataupun kaki tangan kerajaan? Okey. Okey. Cuba anda baca di sini. Kat mana awak boleh jumpa? Ni baca ni. So, apakah jawapan anda? C. C? C, cikgu. C. Yeah. Oh, kamu, awak dah menyelamatkan orang-orang yang saya nak sebut nama tau. Saya aduh. Dah ingatkan cikgu tak nak panggil. Memang saya nak panggil. Saya nak panggil orang yang saya jangan sebut nama. Selalu si orang yang sama je sebut. Norman lah, apalah. Saya tak nak dah sebut orang yang sama kan. Tan Zuan Siang. Kan, saya kau boleh nak sebut orang-orang yang saya jarang sebut nama ni.
Okay? So kalau kita lihat soalan balik, pam. Tak yalah, kita baca sini eh. Okay. PKM eh, Parti Komunis Malaya ditubuhkan kat Kuala Pilah Negeri Sembilan. Nogori eh. PKM bergerak melalui kesatuan sekerja. Ini peringkat awal tau. Sebab awak kena tahu walaupun namanya parti, tapi dia ni tak boleh bertindak sebagai parti politik. Eh, sebab dia tidak diiktiraf oleh kerajaan. Okay, awak memang tak boleh bagi jawapan parti politik. Walaupun kat sini ada perkataan parti kan? Tapi dia tidak diiktiraf. Parti Komunis Malaya ni tidak diiktiraf sebagai parti politik kerana Tunku Abdul Rahman dan kerajaan British memang tidak boleh mengiktiraf mereka. Sebab mereka nak menyebarkan fahaman mereka melalui paksaan, melalui keganasan, melalui radikal, melalui senjata. Sebab tu parti ini tidak disenangi oleh kerajaan negara kita, iaitu Persekutuan Tanah Melayu ketika itu ataupun kerajaan British. Okay, tapi kita masih tu belum merdeka. Kita belum merdeka. Okay, so melalui kesatuan sekerja. Okay, melalui pertubuhan. Pertubuhan tu persatuan lah eh. Melalui penerbitan akhbar. Saya highlight dulu. Dan sekolah Cina. Ini cara-cara fahaman komunis disebarkan melalui Parti Komunis Malaya. Okay, jelas? Bukannya melalui televisyen ke kan? Dia tak sebut. Okay, melalui pilihan raya, parti politik, dia tak sebut. Okay, yang ini. Tapi yang paling kuat yang saya nak sebut lah, paling kuat biasanya tersebar melalui kesatuan sekerja. Kesatuan sekerja ni paling mudah tersebar. Okay, ajaran komunis. So, topnya parti politik bukan dua. Bila awak dah kata parti politik bukan, satu A soalan, apa jawapan A dan B ni awak dah potong dululah. Siap-siap. Okay? Jawapan A dengan B ni awak dah potong siap-siap. Okay? So tinggal jawapan C dengan D. Jawapan yang tepat sekali apa dia? So adalah jawapannya ialah 2 dan 3 C lah. Yang disebut kesatuan sekerja dan penerbitan akhbar. Kaki tangan kerajaan pun tak disebut. Okey, soalan nombor 4. Alamak, macam mana dia boleh ke sana pula? Okey, awak tengok ni dulu. Mengapakah British bertindak memperkenalkan undang-undang berikut kat negara kita? Nama undang-undang yang diperkenalkan British itu nama dia Trade Union Ordinance No. 9 of 1948. Okey, itu nama undang-undang dia yang British perkenalkan. So, kita tengok antara jawapannya. A, menghalang idea pembinaan negara dan bangsa. Negara bangsa Okay. B, menyelesaikan isu yang melibatkan pertikaian kaum. Adakah zaman ini ada konflik perkauman kat negara kita? Okay, yang menyebabkan British wujudkan undang-undang ini. C, meluluskan penubuhan parti politik berasaskan kaum. Okay. D, menyekat pengaruh komunis dalam kesatuan sekerja. Okay. Cuba cari jawapan dia. Kalau tengok sini soalan. Apa? Sabar dulu, sabar. Sabar. Okey, saya nak tu jawab. Sabarlah. Oh, Anik eh? Okey. Ha, jaga saya. Kat mana? Ni, awak baca ni. Jumpa tak? Baca. Okay, so kat sini disebut British. British telah bertindak meluluskan Trade Union Ordinance No. 9 of 1948. Ordinance ini. Ordinance tu undang-undang lah. Kan? Nanti kan tak tahu faham cikgu. Ordinance tu apa? Ordinance tu adalah undang-undang. Okay? Ataupun ada juga istilah lain tau. Selain ordinance, ada juga istilah akta. Saya type kat tepi ni Nanti awak tak tahu pula ejaan dia macam mana. Akta. Lagi satu ada juga disebut enactment. Akta
enactment, ordinance. Itu adalah undang-undang. Okey. Ordinance ini menyekat pengaruh komunis dalam kesatuan sekerja. Itu keyword dia. Kesatuan sekerja. Undang-undang itu diperkenalkan untuk okey. Menyekat pengaruh komunis dalam kesatuan sekerja, ya, trade union ni. Ingatlah kalau jumpa soalan objektif ni, jadi awak dah tahu. Okey, dan akhirnya membawa kepada pengharaman Parti Komunisme Malaya. Akhirnya, tapi keyword yang utama yang inilah. Okey, so soalan seterusnya. Soalan nombor 5. Okey, soalan nombor 5. Apa jawapannya? Jawatankuasa eksekutif pusat PKM berhasrat nak menubuhkan republik. Republik ni maksudnya dia dah berhasrat nak menubuhkan sebuah negara. Jawatankuasa eksekutif pusat PKM telah berhasrat untuk menubuhkan republik komunis di tanah Melayu. Soalan dia tanya, bagaimana? Cara-caralah, apa cara komunis nak capai usaha dia tu. Bagaimanakah hasrat tersebut dapat dicapai? A. Adakah komunis menggunakan teknik perang gerila? B. Melancarkan perjuangan bersenjata? C. Menangkap pemimpin gerakan radikal? Komunis nak tangkap siapa pula ni? Pemimpin radikal siapa yang lawan diorang? D. Memaksa untuk sultan tanda tangan dokumen? Maksudnya adakah komunis pergi jumpa sultan-sultan untuk memaksa sultan-sultan terima perjanjian komunis itu? Ataupun perjanjian nak menubuhkan negara republik itu? Adakah komunis pernah buat demikian? So apakah jawapan yang tepat? Merujuk kepada jawatankuasa eksekutif. Okay, so yang tak ada buku teks saya tunjuk je lah. Muka surat berapa tadi? 148 ni cakap. Cuba baca kat sini. Cubalah awak baca. Okay. Cikgu dah jumpa. Oh, dah jumpa. Jom, saya. Sabar-sabar. Ketunggu saya. Kurang. Soalan tadi cikgu tanya apa? Kurang. I don't know. Cikgu tanya apa? Alah Nurman, kau dah tahu jawapan kan? Apa soalan? Kau tahu diam je lah. Jawatan kuasa eksekutif pusat PKM berhasrat merubuhkan Republik Komunis di Tanah Melayu. Bagaimanakah hasrat tersebut dicapai? Itu. Pergi kejap jawapan. Jawapan? Cikgu tak asyik aku beritahu. Taklah, saja je. Jawapan dia itulah yang tu. Tu Norin. Ya, tahu. Okay, so kita tengok. Dah baca kat sini. Dalam persidangan tersebut, ini masa ni cerita dia, kalau murid tengah tampak baru belajar kan hari tu, saya dah terangkan. Okey, ada satu orang kata mesyuarat persidangan komunis-komunis ni yang kat Tanah Melayu ni pergi kat persidangan Kongres Belia Asia dan persidangan Parti Komunis India kat Calcutta tau, dia orang pergi. Balik daripada persidangan tersebut, mereka diminta untuk memperkuatkan perjuangan dia orang untuk lawan penjajah-penjajah barat untuk menubuhkan negara Republik Komunis kat negara tersebut. Okey, so berikutan itu jawatan kuasa eksekutif pusat PKM mengambil keputusan untuk melancarkan perjuangan bersenjata bagi menubuhkan Republik Komunis di tanah Melayu. Okey, itulah jawapannya. Okey. Okey, so
Jawapannya apa tadi kat sini? Mana? Jawapan dia ialah A ke B ke C ke D. Norman tadi nak cakap sangat, apa jawapan dia? D. Ya, B. Melancarkan perjuangan bersenjata. Itulah maksudnya. Okey. Sebenarnya pun daripada kejadian diorang balik daripada persidangan tu. Persidangan kat negara India. Persidangan kat wilayah apa daerah Kalkuta tu. Okey. So, soalan nombor 6. Jadual berikut berkaitan dengan peristiwa yang berlaku di Tanah Melayu. Okey, 16 Jun 48. Okey, negara kita pun dah zaman Persekutuan Tanah Melayu eh. Okey, ada berlaku peristiwa pembunuhan 3 orang pengurus ladang berbangsa Eropah, British lah, orang British eh, di Sungai Siput Perak. Apakah kesan daripada peristiwa tersebut? Apa jawapan anda ni? Agak kamu. Sabar. bagi orang lain fikir dulu. Dia orang cari jawapan dulu. Nanti. Ketawa bersama. Okey, dah. Okey, saya nak panggil lah. Saya nak panggil. Ha, jangan tak nyawak tau. Panggil. Oh, Candace Warren. Panggil. Okey, Candace Warren, okey. Panggil lah saya. Nurin, awak dah biasa lah bagi orang lain lah. Awak pun dah okey sikit. Nurin, panggil lah. Nurin, alamak. Bagi Candace lah, Candace. Candace Warren. Okey, apa jawapan awak? Bagi tahu, cakap sikit. Tak ada cakap pula. Malu je Gun, malu gagaknya. Ha, Kenneth cakap. Kenneth, apa jawapan awak? Tak ada ni, petanda juga ni. Macam nak petanda je. Cikgu jawapan, cikgu. Ha? Saya tak dengar lah. Apa jawapan awak? B? Jawapan D. B, Parti Komunis Malaya. D. Undang-undang daerah diisytiharkan. Alright. So jawapan Kenneth Warren adalah Dongki, undang-undang darurat diisytiharkan. So itu jawapan dia. Betul eh? Okey. Tepat sekali eh. So, saya terus je lah. Yang ni tak payahlah tengok teks. Okey, sebab dia keterangan dia banyak juga eh. Yeah. Bila ada pembunuhan ni je Pesuruhjaya Tinggi eh. telah mengisytiharkan undang-undang dah darurat eh Pesuruhjaya Tinggi British kita. Okay, seterusnya soalan nombor 7. Okey, soalan 7. Eh, kenapa benda ni selalu keluar? Okey, maklumat berikut berkaitan dengan tindakan pengganas komunis tahun 48. Okey, komunis buat apa? Bakar kilang. Wah Allah, jahatnya. Pergi kilang, dia pergi bakar je. Dengki betul. Okey, dia serang pula balai polis. Balai-balai polis dia serang je. Tembak. Okey, paling popular kat peristiwa Bukit Kepong kan. Okey, kemudian dia rosakkan landasan kereta api. Mengalihkan landasan kereta api. Sampai tergolek kereta api. Okey, mengapakah mereka bertindak demikian? Okey, satu Roman, adakah untuk menamatkan Malayan Union? Wah, Malayan Union tahun bila tu? Ha, awak fikir eh? Ha, siapa tahu Malayan Union tahun bila? Ada kaitan ke? Okey, dua, menentang pentadbiran Jepun. Mak, zaman Jepun bila ni? Zaman Jepun tahun bila? Ha, zaman Jepun ni, awak kena tahu tempoh tahun. Kalau tengok kat sini, tahun 48 eh. Relate tak dengan Malayan Union dengan menentang pentadbiran Jepun? Itu awak kena fikirkan kemudian eh. Tiga, British pula. Komunis ingin menubuhkan kerajaan Republik. Empat, kenapa mereka berbuat demikian? Kerana komunis ingin melumpuhkan ekonomi negara. Tak kisahlah ekonomi kerajaan kita dan dengan British. Okey, apakah jawapan anda? 30 saat. Ni senang je ni. Tak payah tengok buku pun.
Kan? Dah tak tak payah tengok buku lah kalau soalan macam ni eh. Ha. Banyak D tu. Awak tolak yang mana tak logik je? Tolak yang mana tak logik je? Okey. Cikgu so, dah ada orang jawab. Dah ada orang jawab. Tak apa, saya nak panggil juga. Nak panggil yang nama saya jarang sebut nama. Tengok. Tinggal-tinggal korang aje. Yang lain ni mana ni? Eh, cikgu saya. Nak tanya. Ha. Keluar tu. Banyak yang keluar, dia orang takut. Tak apa, kita sama-sama. Ha. Liu Zhengwei, cuba Liu Zhengwei. Liu Zhengwei. Liu? Hello? Cikgu. Ha. Husnuzon je lah. Mungkin dia orang punya line tak okey kot. Ya ke? Sebab dia orang keluar masuk ego. Betul. Ya ke? Ha, kalau macam tu siapa yang kena keluar tu masukkan balik? Tapi ada je yang buat-buat keluar. Ha, saya memang tak tahulah. Okay, so tak kisahlah. Ha. Okay, tak apalah. Okay, Mustaqim. Apa jawapan awak, Mustaqim? Atas motor, ya Allah. Okay, jawapan korang apa? Siapa nak jawab? Tadi jawab. Jawapan dia D ke? D. Yeah. Jawapan dia betul. Okay, jawapan dia betul D. Okay. Kenapa komunis bertindak untuk buat benda-benda ni semua? Kenapa komunis nak bertindak buat benda-benda ni semua? Tujuannya kerana komunis nak wujudkan sebuah kerajaan republik kat negara kita. Apa maksud republik? Menolak sistem beraja. Okey, menolak sistem beraja. Okey, itu maksud republik. Kemudian empat, melumpuhkan ekonomi negara. Sebab dengan bakar kilang, merosakkan landasan kereta api, kemudian mereka menyerang pekerja-pekerja awam, tukang-tukang paip, dia orang bunuh juga. Okey, dia serang lumbung biji timah, dia serang apa lagi ladang getah, kan? Tujuannya untuk melumpuhkan ekonomi negara. Okey, jahatlah tindakan dia. Malaya Union tak boleh masukkan jawapan awak sebab kenapa? Malaya Union sebelum tahun 1948. Okey, sebab kat sini komunis mula mengganas tahun 48. 48 ni negara kita, British telah isytihar bahawa negara kita sebagai Persekutuan Tanah Melayu. So Malaya Union ni tak relevan lah awak jawab. Kemudian zaman Jepun ni menentang pentadbiran Jepun lagi tak relevan sebab itu tahun lagi sebelum Malayan Union. Zaman Jepun sebelum lagi zaman Malayan Union. Tahun 42 hingga tahun 45. Tahun 45 terus Jepun dah balik negara diorang. Diorang serah kalah, surrender kat negara kita. Tahun 1945. Ingat tahun 46 baru British datang semula kat negara kita memperkenalkan BMA. Tahun 45 tu lah, lepas Ogos, September 1945, British memperkenalkan BMA. September 1945 macam tu. Okay, lepas tu tahun depannya, tahun 46, bulan April, British memperkenalkan Malayan Union. Lepas tu ramai orang Melayu menentang, raja-raja Melayu menentang, UMNO menentang. Tahun 1948, Februari 48, barulah British memperkenalkan Persekutuan Tanah Melayu. Apabila British memperkenalkan Persekutuan Tanah Melayu, masa itulah komunis lagi orang kata huru-hara, lagi macam tak keruan. Kan? Dia orang lagi macam tak suka nak mengganas lagi. Okey, sampaikan undang-undang darurat wujud tahun-tahun ini. Okey. Soalan nombor 8. Kenapa yang Tan Zuan Siang? Kenapa kawan-kawan awak tak ada semua? Cikgu remove. Remove? Jahat. Saya remove bila mereka tak respon. Saya remove berapa orang je? Satu orang kan? Satu orang, dua orang tadi. Lepas tu tak ada remove lagi. Lepas tu dia orang tak nak. Awak bagus. Positif.
Berani mencuba kita. Saya tak rugi apa-apa tau. Mereka yang rugi sebenarnya. Mereka yang tak nak belajar ni, mereka lah yang rugi. Saya tak rugi apa-apa. Cikgu. Ha. Nak tanya. Ha, ya. Kan komunis kan dia serang apa? Tanah Melayu kan? British dia tak ni ke? Dia tak tolong ke? British ada tolong? Tolong. Tolong. Ha. Oh dia ada kata dengan cerita pergi ke Bukit Kepong ya cikgu? Ya, ya, betul. Ha. Oh. Okey, faham. British. Nanti awak akan jumpalah pasukan-pasukan keselamatan yang ditubuhkan British daripada tentera Commonwealth pun datang Pasukan daripada tentera Commonwealth Australia, New Zealand apa semua tentera pun datang tolong. Banyak pasukan. Okay, so apa jawapan korang? Okay, saya dah ambil masa lama lah. Mengapakah PKM menyerang sasaran tersebut? Satu. Betul ke tak satu ni? Kalau fikir. Mencetuskan keadaan huru-hara. Ada tak? Adakah itu jawapannya? Okay. So satu ni betul pasukan keselamatan dan balai polis ni diserangi. Kenapa PKM serang? PKM memang sahaja-sahaja serang untuk mencetuskan keadaan huru-hara. Okey, yang kedua, menerima sokongan masyarakat. Adakah awak rasa PKM serang balai polis itu untuk dapatkan sokongan masyarakat? So dua ni tak boleh. So kalau dua tak boleh, awak dah tolak dululah. Mana jawapan yang ada dua Roman? A dah potong dulu, C awak dah potong dulu. Tinggal 1-4, tinggal 3-4. Tadi kita satu dah tick kan? Tick, mencetuskan dulu. Mencetuskan keadaan huru-hara. So jawapannya ialah bola. Itu je cara teknik menjawab untuk soalan objektif. Okay, macam tu je. Okay, sebab tadi satu awak rasa ini betul ni, ada kat buku teks. PKM serang balai polis dan pasukan keselamatan yang lain, tentera ke apa semua, sukarelawan ke, tujuannya untuk cetuskan huru-hara. Okay, betul. Satu, pump AB betul. C dengan D awak dah buang dulu. Okay, tapi tinggal 2 dengan 4. 2 dengan 4, 2 ni tak boleh kan? Takkan dia orang serang tu untuk dapatkan sokongan masyarakat. Sebenarnya masyarakat makin menolak mereka. Semakin banyak orang awam dibunuh ataupun anggota polis telah dibunuh oleh komunis, semakin itu tidak mendapat sokongan rakyat. Dan yang keempat, yang ini betul menunjukkan ketidakupayaan kerajaan. Itu jawapan yang 1 dan 4. Maksudnya kat sini, apa yang komunis buat untuk serang polis itu, dia nak sebenarnya nak takut-takutkan rakyat supaya rakyat boleh lihat bahawa polis kamu ini sebenarnya tak mampu nak melindungi kamu. Okey? Dia nak tunjukkan kepada rakyat ataupun penduduk Tanah Melayu, polis itu tak mampu lawan komunis dan tak mampu nak melindungi rakyat supaya rakyat ni kurang percaya terhadap keupayaan pasukan polis negara kita. Itu sebabnya kenapa Parti Komunis Malaya menyerang dan membunuh pasukan-pasukan keselamatan. Okey, soalan nombor 9. Bukan, soalan 9 tak nak. Soalan 10, 11 sekejap. Okey, soalan nombor 11. Okey, soalan nombor 11. Bagaimanakah penguatkuasaan undang-undang darurat dilaksanakan di negara kita? Okey, dah. Dah jumpa. Dah jumpa. Dah jumpa. Okey, so siapa sukarela nak jawab? Saya.
Oh, Anitia. Apa Norman jawapan awak? Mengetatkan undang-undang bersenjata dengan menahan individu yang menyertai komunis. Ya, kat mana awak nak jumpa? Kat buku tek ada kan? Okey, kita tengok buku tek Musa 152. Kita tengok-tengok kan sambil study. 152. Ni pusat apa ni? Dah terlajak ke? Oh, belum. 152. Ha, ni. Okey. Usaha menangani ancaman komunis, salah satunya British memperkenalkan undang-undang darurat. Okey, maksud kat sini British akan menahan sesiapa saja yang disyaki terlibat dalam pergerakan komunis. Kan? Okey, tanpa sebarang bicara. Siapa-siapa je yang disyaki membantu komunis akan ditahan. Yang kedua, mengenakan hukuman berat. Mengenakan hukuman berat kepada siapa-siapa saja yang membantu komunis. Yang ketiga, mengetatkan undang-undang senjata api. Maksudnya penggunaan senjata api memang dilarang. Tak boleh menggunakan senjata api. Dan mengenakan hukuman mati terhadap mereka yang membawa senjata api dan bahan letupan. Kalau kes jenayah, apa kes zaman sekarang pun, kalau awak bawa senjata api, itu kes berat sebenarnya. Walaupun awak tak membunuh orang ke apa, awak ditahan polis ke roblox, hukum sebatan hukum sangat berat kalau bawa senjata api. Okey, yang keempat, British ataupun pasukan keselamatan akan menggeledah rumah kediaman, memagar kampung, mengadakan perintah berkurung, lockdown perintah berkurung kan, macam kita je, mewujudkan kampung baru dan memindahkan serta menempatkan penduduk. Ini antara tindakan-tindakan kerajaan untuk menentang komunis. Okey, yang kelima, mengharamkan Parti Komunis Malaya itu sendiri dan parti politik berfahaman radikal. Mengharamkan PKM dan parti politik yang radikal. Antaranya AWAS, AWAS, PETA, PERAM, PKMM dan Hizbul Muslimin. Okey, yang keenam, menangkap pemimpin gerakan radikal seperti Ahmad Bustamam, Ishak Haji Muhammad, Abu Bakar Al-Bakir dan Khatijah Siddiq. Menangkap pemimpin gerakan radikal. Ini jangan lupalah dalam undang-undang darurat. So, tindakan ini diambil oleh kerajaan untuk menentang ancaman komunis di bawah kuasa undang-undang darurat. Siapa pemimpin radikal ni masukkan ni? Ahmad Bustamam, Ishak Haji Muhammad, Abu Bakar Al-Bakir, Khatijah Siddiq. Okey, so seterusnya soalan nombor apa tadi? Tadi ni okey. Yang ni, soalan 12. Dah. Okey, pengasas. Ni pasukan polis ni pasukan polis, nama pengasas dia ni Guy C. Meadow. Okey. Muka surat 153. Okey, apakah peranan polis ini? Melakukan risikan. Risikan tu spy kerja-kerja spy, mengintip. Okey. So kita tengok muka surat 153. Nak kena kenal lah. Okey, muka surat 153. Nampak tak ni? Nampak tak nama dia? Nampak. Bukan okey, Guy C. Meadow. Meadow ke Meadow ni? C kan? Kenapa kat sini salah? Ada typo kot. Ni typo. Okey, awak tengok buku test tu nama dia M-A-D-O-E ke M-A-D-O-C? Oh, E-E betul
saya salah baca. Okay. Guy C. Meadow eh. Kalau tengok kat sini, ini pengasas pasukan polis daripada cawangan khas. Okay, cawangan khas. Okay, kalau kat sini nama cawangan khas lain juga disebut special branch. Okay, ha, ini sama maksud eh. Cawangan khas, special branch tu sama maksud. Kenapakah Guy C. Meadow ini menubuhkan cawangan khas untuk pasukan polis cawangan khas? Okay, dia buat kerja apa sebenarnya? Okay, mereka melakukan kerja-kerja tugas risikan. Awak alert eh, keyword-keyword ni. Tugas-tugas risikan. Okay, lepas tu menyamar. Eh, anggota pasukan polis menyamar sebagai komunis. Untuk mengintip, nak dapatkan maklumat tentang Parti Komunis Malaya. Lepas tu, keyword dia, mengambil ramai ahli cawangan khas dalam kalangan orang Cina. Eh, kenapa ambil daripada orang-orang Cina? Apa yang logik dia? Diorang macam komunis. Ya, yeah, wajah mereka seperti orang kaum dia lah, kaum komunis kan. Sebab orang komunis majoriti memang orang Cina. Jadi kalau mereka masuk dalam tim Parti Komunis Malaya itu, eh, anggota-anggota PKM takkan dapat syak mereka ni sebenarnya polis. Okay. Sebab itu polis juga mengambil orang-orang Cina untuk dijadikan ahli cawangan khas untuk menjalankan kerja-kerja orang kata menyamar. Eh, menyamar, risikan, okay, menjejak, eh, menjejak anggota kau komunis sehingga ke kubu persembunyian mereka. Okay, menjejak eh, kita ambil keyword ni, menjejak. Okay, so apakah jawapan dia kat sini yang betul? Apakah pasukan polis yang dimaksudkan? Ha, ni. So jawapannya ialah si cawangan khas ataupun nama lain special branch. Okay, ha, itulah. Okay, so soalan 13. Ha. Menunjukkan pasukan polis Senoi Prak. Ha, Senoi Prak melakukan pemeriksaan kat perkampungan orang asli. Pasukan polis tersebut juga dikenali sebagai apa? Ha. Okay, kita tengok lah kat sini muka surat 154 eh. Ha, ni Senoi Prak eh. Okay. Ha, ni pasukan polis daripada nama dia Senoi Prak, Urang Perang. Ha, Urang Perang. Okay, pasukan Senoi Prak ditubuhkan pada tahun 56. Okay, ni bukan isi lah eh. Kita ambil, kita nak cari isi je. Okay, ha, ini isi dia. Mengesan tempat persembunyian komunis dalam hutan. Okay, anggotanya terdiri daripada orang asli. Eh, orang asli. Okay, awak ingat Senoi Prak? Awak ingat pasukan polis daripada orang asli. Okay, dikenali sebagai apa? Dikenali sebagai The Silent Killers. Pembunuh senyap. Nah, itu kalau kita nak translate lah. Eh, pembunuh senyap. Bahaya ni sebenarnya. Eh, awak tengok orang asli nampak macam orang tak bertamadun kan? Tapi jangan lihat rupa luaran. Eh, mereka sebenarnya sangat mahir juga dalam ilmu lah. Ilmu mempertahankan diri, dan mereka pun telah dilatih bagaimana nak mengendalikan senjata. Okay, dan mereka bahkan mungkin lebih cekap daripada kita lah bermain senjata. Sebab naluri membunuh diorang tu, naluri memburu diorang tu lebih baik lah. Okay, biasa ada orang kata orang asli ni pun waktu malam mata dia pun lebih terang berbanding kita eh. Okay, itu orang asli. Itu kelebihan mereka. Okay, so nama lain Senoi Prak, Urang Perang dan The Silent Killer. So jawapannya kat sini apa dia? Ni. Urang Perang, The Silent Killers. 2, 3. So jawapannya C. Okay, siapa yang dah print boleh tandalah eh. Okay, so awak ingatlah. Antara tugas ni, awak boleh tulis kat sini. Awak boleh conteng kat tepi ni. Ambil isi penting. Kerja dia untuk apa? Untuk mengesan tempat persembunyian komunis dalam hutan. Itu tugas Senoi Prak, anggota polis daripada kalangan orang asli. Mengesan tempat persembunyian komunis dalam hutan. Okay, so soalan nombor 14 eh. 15 lah. Ya, 15. Okay, kita terus pergi 15.
Apakah pasukan keselamatan yang ditugaskan untuk mengawal kampung dan pekan? Okey. So apa jawapan korang? Wah, Tazuan siang si. Laju je eh. Grup YPJ 10 ni ramai tak masuk eh. Siapa YPJ 10 eh? Cik ni. Saya. Awak eh? Norma Alif. Siapa lagi eh? Saya nak check. Saya rasa. Sarah. Oh, Sarah. Itu yang biasa. Yang lain-lain ni siapa? Diorang Kenneth. Kenneth. Kenneth Warren ada tak kat sini? Tadi ada kan? Tadi dia angkat tangan. Oh, Kenneth Warren ada. Okey, okey, okey. Ah, bagus eh, Kenneth. Semoga awak lulus SPM. Ni yang tak nak belajar ni memang petanda lah ni. Nak menunjukkan petanda apa. Jangan berikan saya. Apa dia? Jangan berikan saya. Awak YPJ juga eh? Ya. Yeah. Baguslah kan. Ambil lah tempatan nak belajar eh. Walaupun saya tak mutu. Good, good, good. Ini macam kita mau. Okay? Ada usaha nak belajar eh. Ikutkan saya nak marah eh. nantilah tunggu habis belajar saya. Tak naklah sebut kat sini. Sabar ibu, sabar ibu. Sabar eh. Tak ada sabar lah. Diorang tak tenang. Diorang tak reti nak menghargai. Tak apa cikgu. Sabar ibu. Cikgu ada orang. Ada orang tanya YPJ tu apa. YPJ tu apa? Ya, ya. Yayasan Johor baru. Okey, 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 okey. Kau diam, Nash. Kau diam. Okey, seterusnya. Tadi soalan apa tadi kita pergi? Cikgu pergi. Kita belajar santai-santai je sebenarnya. 15, cikgu 15. Oh, 15. Okey. Apakah pasukan keselamatan yang ditugaskan untuk mengawal kampung dan pekan? Okey, saya tengok tadi ramai jawab C eh. So, betul lah jawapannya C. Home Guard. Mana awak nak jumpa kat sini Home Guard? Home Guard ni pasukan sukarelawan eh. Sekejap eh. Home Guard. Home Guard ni ada gambar wanita. Ni, Home Guard. Anggota pasukan Home Guard wanita. Faham. Okey. So, sukarelawan eh. Home Guard ni bukan polis, bukan tendera. Ingat eh. Home Guard ni bukan pasukan polis, bukan pasukan tendera. Dia pasukan sukarelawan daripada kalangan rakyat biasa. Okay, so kat sini Home Guard tu siapa? Home Guard ialah pasukan pengawal kampung. Tugas mereka nak membantu menyekat pergerakan bekalan makanan dan ubat-ubatan daripada tangan jatuh ke tangan komunis. Okey, sebenarnya dia nak dia menjagalah apa orang kata daripada bantuan bekalan makanan dan ubat-ubatan tu sampai ke komunis. Dia tujuan menyekat, okey, membantu pasukan keselamatan yang lain. Okey, anggota ini diberikan latihan ketenteraan untuk mengawal kampung dan pekan sebab dia daripada kalangan rakyat biasa kan. Orang-orang Melayu memang majoriti tinggal di kampung-kampung. Itu awak kena tahu. Awak fikirlah secara logik. Okay? Okay. So inilah. Okay. Kemudian apa usaha dia? Sumbangan yang lain. Mereka juga berjaya membantu dalam usaha mengamankan kampung dan melindungi pekerja lombong biji timah daripada serangan komunis. Okay. Awak kena tahu eh. Antara bentuk kekejaman yang komunis buat. Bentuk kekejaman yang komunis buat terhadap penduduk di negara kita, dia menyerang pekerja-pekerja ladang. Menyerang pekerja-pekerja ladang. Tak kisahlah, ladang getah. Okay, kemudian menyerang pekerja-pekerja lombong biji timah. Okay, tujuannya untuk apa? Tujuannya untuk melumpuhkan ekonomi. Itu kerja dia. Jahat eh, komunis ni. Okay, so seterusnya, soalan nombor 15 ni dah tahu eh, si Home Guard, Special Constable ni lain, Sarawak Ranger, Senoi Perak ni, tengok. Okay, soalan 16.
Kerajaan British telah memperkenalkan sistem pendaftaran kebangsaan untuk membanteras ancaman komunis di tanah Melayu. Apakah langkah yang diambil oleh British untuk menjayakan sistem tersebut? Ini. Bila awak ingat sistem pendaftaran kebangsaan, awak ingat apa sebenarnya? Okey, apakah langkah? Okey, so A, adakah memastikan pendaftaran parti yang sah? B, adakah menubuhkan pasukan special constable? C, menguatkuasakan penggunaan kad pengenalan? Dan D, memastikan penduduk melapor diri di balai polis? D ni macam zaman-zaman sekarang kan? Kalau nak pergi rentas negeri ke, pergi buat apa, pergi balai polis lah kan, memohon kebenaran untuk merentas negeri. Okey, adakah itu caranya? Okey, ini muka surat 156 muka surat 156. So jom kita lihat buku teks. Jawapannya B ke C, baik pening. B ke C? B. Apakah langkah yang diambil oleh British untuk menjayakan sistem tersebut? Maksudnya sistem tersebut ni apa? Apa maksud sistem tersebut ni? Sistem tersebut ni adalah sistem pendaftaran kebangsaan. Ni. Okay. So ni topik dia. Antara cara tindakan kerajaan nak membanteras ancaman komunis ialah memperkenalkan pendaftaran kebangsaan dan kad pengenalan. Samalah. Anggaplah benda ni sama maksud. Apa itu pendaftaran kebangsaan? Pendaftaran kebangsaan itu bermaksudnya membuat kad pengenalan. Okey. So kat sini dicerita, di bawah undang-undang darurat, kerajaan memperkenalkan sistem pendaftaran kebangsaan dan penggunaan kad pengenalan pada 23 Julai tahun 48 untuk mengawal pergerakan penduduk. Ini antara keyword dia. Kenapa pendaftaran kebangsaan dan IC ini, kad pengenalan ini diperkenalkan? Kerana untuk mengawal pergerakan penduduk. Apa lagi poin? Ada lagi poin tau. Okey, poin lagi, kenapa pendaftaran kebangsaan dan kad pengenalan itu diperkenalkan? Kerana untuk memudahkan pihak keselamatan membezakan orang awam dengan komunis. Ini. Okey, langkah itu diambil untuk memudahkan pihak keselamatan membezakan orang awam dengan komunis. Okey. So syarat dia, syarat nak awak mendaftar ataupun nak memiliki IC itu, kad pengenalan. Okey, lelaki dan wanita kanak-kanak berumur 12 tahun ke atas dikehendaki mendaftarkan diri. Okey. 12 tahun ke atas, macam kita lah kan. Awak 12 tahun ke atas barulah boleh memiliki kad pengenalan sendiri, okey? Orang awam dikehendaki membawa kad pengenalan ke mana-mana sahaja. Sampailah sekarang, awak kalau keluar mana-mana sekalipun, pergi kedai ke, pergi pekan ke, mana ke, kena bawa IC. Kalau contoh ada roadblock ke apa, polis biasa tak lain tak bukan minta IC dulu. Dia boleh menuduh awak sebagai bukan warga negara Malaysia sebab awak tak bawa IC, walaupun muka awak muka Melayu ke, muka rakyat Malaysia ke, dia boleh tuduh awak ni bukan warga negara. Bukti yang mana? Awak tak bawa IC kan? Okay, so jawapan dia kat sini yang tepat sekali apa? Korang jawab apa? Nasrin jawab apa, Nasrin? Ya, cikgu. Awak jawab apa tadi? B ke C? Saya jawab B. B. Yang lain? Keliru. Taufik, jawab apa Taufik kalau awak? Korang dengar tak suara saya ni? Dengar. Taufik, respon Taufik, apa jawapan awak? Cikgu ni habis kuah apa? 10:30. 10:30. Sebab saya 2 jam. Bertahanlah ya. Sebab tu kita relax-relax, santai-santai. Tak nak rushing sangat. Cukup penat. Baju sejarah ni tak boleh rushing. Okey, Taufik jawab C.
Okey, jawapan yang tepat ialah C. Tan Zuhasyah pun silap eh. C. Okey, iaitu menguatkuasakan penggunaan kad pengenalan. Itu langkah untuk menjayakan sistem pendaftaran kebangsaan. Bukannya pasukan special constable eh. Pasukan special constable ni untuk apa tu kerja dia? So awak nak tahu kan kenapa jawab B kan? So kena tengok juga special constable untuk apa kerja dia? Special constable, kat mana special constable? Dia pasukan polis tau. Ni special constable. Special constable pasukan polis ini ditubuhkan ketika rancangan bridge diperkenalkan tau. Okay, rancangan bridge sedang dilaksanakan. Okay, dilatih untuk menghantar mengawal ladang. Mengawal ladang dan kawasan lombong. Itu tugas special constable. Kemudian sebagai frontliner, barisan hadapan dalam menghadapi ancaman komunis. Ini special constable. Tugas-tugas polis special constable. Memang awak kalau tengok kat gambar, yang gambar apa? Cek-cek orang dat- orang buat Roblox kan? Macam ni tadi. Mungkin korang keliru dengan ni eh. Ni anggota special constable cek IC. Special constable ni polis. Okay, ni memang salah satu peranan lah kan? Okay, anggota special constable periksa IC penumpang bas. Okay, tapi soalan tanya apa langkah British untuk menjayakan sistem pendaftaran kebangsaan itu? So jawapannya menguatkuasakan penggunaan kad pengenalan. C lebih tepat lah eh. Bukannya bola eh. Okay. So 17. 17 pun senang. Apa jawapan korang? Sekejap eh. Itu pula meragam ni. Cikgu jawapan B. Oh betul-betul. Okay. Hai semua. Yang lain tidur ke? Tak ada suara ke? Dah keluar-keluar-keluar. Aduh. Tenang je guys. Saya dah ngantuk. Macam mana nak menyelesaikan masalah ni? Tolonglah. Tak payah selesaikan. Tak asal suara kau jentu. Tersenyap, Nas. Macam mana apa? Okay, Nurin. Senyap gila. Tak boleh habis angkat tangan. Kenapa? Diamlah. Ya. Cikgu pergi mana? Settlekan anak dia. Dia pula nak main. Kena kesempatan. Dah Nas, dah. Cikgu! Cikgu Nas. Dah Nas. Subhanallah. Dah Nurin. Thank you.
korang ingat main game ke apa dia tekan lah? Kau berhenti sekarang? Buka lah kamera. Buka lah. Buka korang. Pika hey. Yang buka Pika. Kau dah buka Nasrin. Nak tengok muka Lurin. Nak tengok muka Lufan Sian Sultan. Nak tengok muka Maira. Nak tengok muka Pika. Cikgu. Oi. Eh, kenapa hang ni? Ayuk Lurin. Lurin. Kau yang buat kan? Kau dua tadi yang kena tangan. Kau boleh duduk. Apa benda tu? Saya tak nampak apa-apa. Tak apa-apa. Pernah ada buat aksi yang menakutkan ke? Dia orang spam tangan cikgu. Dia orang spam tangan. Spam mana tangan. Ada? Aku tak spam tangan. Mana ada spam? Spam? Aku spam tangan. Spam. Spam ke spak? Spam eh? Wow. Sepak. Aduh, okay. So, orang boleh... baku ni. Okay, so, dah kat mana tadi soalan berapa? Nombor 17 eh? Mm-mm. Alright, soalan 17. So, apa jawapan korang? Cuba saya nak tengok jawapan korang. B. Ya, betul. Jawapannya ialah B. Saya pun dah sebutkan apakah kebaikan program tersebut terhadap kerajaan. Ni program apa ni yang dalam petikan ni yang dimasukkan ni? Membawa kad pengenalan ataupun pendaftaran kebangsaan. Boleh juga soalan tanya benda lain. Apakah kepentingan British memperkenalkan sistem pendaftaran kebangsaan ataupun memperkenalkan sistem kad pengenalan? Tujuan kebaikannya ialah dapat membezakan orang awam dengan komunis. Itu penting. Kalau anggota komunis, mereka takkanlah berikan IC itu kepada orang komunis. So senang kan? Itu tujuan asal sebenarnya pengenalan kad pengenalan pada tahun 48 . Tapi sekarang, apa kebaikan sistem kad pengenalan zaman sekarang? Kebaikannya ataupun kepentingannya untuk membezakan kita ni sebagai rakyat Malaysia dan bukan rakyat Malaysia. Itu je bezakan lah. Okay, nombor 18. Ya, 18. Ni. Jadual berikut berkaitan dengan tindakan British di Tanah Melayu tahun Mac 52. Seramai 423,000 orang Cina telah dipindahkan ke 410 buah kampung baru. Wih, ramai ni penduduk dia ni. Setengah, hampir setengah juta daripada kawasan diorang, penempatan diorang ni asalnya banyak kawasan-kawasan pinggir hutan tau. Okey, lepas tu kerajaan British mengambil langkah untuk memindahkan ribuan orang Cina. Ni jumlah dia 423,000. Okey, ke 410 buah kampung baru. Terdapat 410 kampung baru yang dibangunkan oleh mereka. Ada segala kelengkapan lagi, macam-macam kelengkapan. Tetapi dikawal lah. Ada pasukan polis yang kawal diorang. Dan dikenakan kawat berduri lagi kat tepi-tepi, apa orang kata, di keliling kampung mereka tu letak kawat berduri supaya dia orang tak keluar. Okey, mengapakah British mengambil tindakan tersebut? Kenapa British pindahkan orang-orang kampung ini, orang-orang Cina kampung ini dipindahkan ke kampung baru? Apa jawapannya? Adakah A, membanteras kegiatan subversif? B, melemahkan pergerakan komunis? C, mempelbagaikan kegiatan sara diri dan D, menyeragamkan pertempatan penduduk? Apa jawapan anda? Cikgu, subversif tu apa? Ha? Kejap . Kejap. Ada orang mesej. Apa subversif? Subversif tu adalah satu tindakan yang melemahkan. Satu tindakan nak melemahkan orang kata satu-satu pihak lah. Nak melemahkan tindakan dia. Dah tahu dah jawapan dia.
Okey. Saya bagi keyword lah eh. Awak kalau jumpa perkataan berkenaan dengan perpindahan, perpindahan penduduk yang ramai itu daripada orang-orang Cina ini dipindahkan ke kampung baru, itu di bawah rancangan bridge. Di bawah rancangan bridge. Okey, so kita tengok rancangan bridge. Okey. Kita belajar juga tentang rancangan bridge. Antara salah satu usaha kerajaan menangani ancaman komunis. Okey, ni rancangan bridge. Okey, kita sambil belajarlah eh. Okey, rancangan bridge ini telah dilancarkan oleh Sir Henry Gurney. Sir Henry Gurney eh, Pesuruh Jaya Tinggi British kat Tanah Melayu, tapi nanti akhirnya dibunuh eh. Tahun 1952 tak silap saya. Okey, saya check balik. Okey. 1951. 1951 Sir Henry Gurney dibunuh. 6 Oktober 51. Okey, awak boleh rujuk muka surat 150 eh. Muka surat 150 ada menceritakan peristiwa Sir Henry Gurney telah dibunuh oleh komunis. Okey, ketika perjalanan beliau ke Bukit Fraser. Okey, so siapakah yang menjadi pengarah operasi rancangan bridge? Okey, nah, bridge ni sempena nama siapa sebenarnya? Bridge ni nama orang British, iaitu Lieutenant General Sir Harold Rowden Bridge. Panjang eh nama dia. Okey, sebagai pengarah operasi yang memperkenalkan rancangan bridge. Okey, apa tujuan rancangan bridge diperkenalkan? Ini keyword dia yang awak kena tahu. Ini keyword dia. Memutuskan hubungan PKM dengan Min Yuan. Okey. Memutuskan hubungan PKM, PKM tu Parti Komunis Malaya, dengan Min Yuan. Siapa itu Min Yuan cikgu? Min Yuan tu siapa? Min Yuan ni. Tengok bawah dia. Ini Min Yuan. Okey, Min Yuan ni adalah sebenarnya orang-orang yang banyak membantu komunis. Okey, Min Yuan itu ditubuhkan untuk mendapatkan bekalan makanan dan wang kepada komunis. Min Yuan melakukan peras ugut, merompak kegiatan propaganda dan melakukan perisikan serta sabotaj dan merekrut ahli baru dan membantu kegiatan politik, menjalankan kegiatan politik. Ini keyword-keyword dia Min Yuan. Beroperasi sebelah malam. Dia maksudnya dia bekerja ni pada waktu malam saja. Okey, dia menjalankan kegiatannya pada waktu malam. Bergerak dalam kalangan rakyat tanpa senjata api. Maksudnya kat sini, Min Yuan ni dia sebenarnya menyamar macam orang biasa tau. Faham tak? Min Yuan ni dia bergerak, dia membantu komunis, memberikan bekalan makanan kepada komunis, mendapatkan maklumat untuk bagi kepada komunis, bagi ubat-ubatan kepada komunis. Dia macam mana cara dia mendapatkan bantuan? Dia bergerak macam orang-orang biasa. Dia buat orang Cina, kebanyakan orang Cina, memang orang Cina lah. Okey, dia menyamar sebagai rakyat biasa sebab dia bergerak bercampur dengan orang kampung, orang Cina lain. Dia tak bawa senjata api. Jadi polis kita ataupun tentera British tidak mengesyaki orang-orang ini. Orang ini siapa? Orang ini adalah Min Yuan. Okey, organisasi massa yang ditubuhkan untuk memberikan bekalan makanan dan wang kepada komunis. So, tujuan rancangan British ini apa? Tujuan rancangan bridge diperkenalkan ni untuk apa? Tujuannya untuk memutuskan hubungan PKM dengan Min Yuan yang membekalkan senjata, makanan, maklumat dan ubat-ubatan kepada PKM. Rancangan bridge ni kalau awak baca sejarah dia memang ternyata berjaya sebenarnya. Komunis memang tak berapa suka dengan rancangan bridge ini sebab menyebabkan mereka ni terputus segala maklumat. Nak dapatkan maklumat tentang pasukan keselamatan kita, nak dapatkan bekalan makanan, nak dapatkan bekalan ubat-ubatan, dia terputus hubungan sebab orang-orang kampung itu yang disyaki Min Yuan itu telah dipindahkan oleh British. British telah memindahkan ramai-ramai orang-orang Cina itu di satu kampung yang dinamakan Kampung Baru. Okey, itu rancangan British. Okey. Rancangan bridge merupakan langkah yang berkesan untuk melemahkan pergerakan komunis. Ini tujuan utama, antara tujuan utama kenapa rancangan bridge diperkenalkan, kerana untuk melemahkan pergerakan komunis yang menyebabkan PKM dengan Min Yuan tak dapat berhubung. Okey, so
Rancangan bridge dia tak lari daripada yang ini, suasana kampung baru. Okey? Awak kena ingat perkataan ni, berpindah. Berpindah dari kampung halaman ke sebuah penempatan baru. Maksudnya orang Cina dipindahkan beramai-ramai tau. Eh, kalau ada istilah orang Cina dipindahkan beramai-ramai. Sekejap eh. Mana color highlight? Tukar. Tak boleh tukar color. Ha. Kenapa tak boleh pula? Haa ni. Okey, nampak tak? Okey. Bila istilah berpindah itu, okey, ia di bawah rancangan bridge eh. Di bawah kampung baru. Okay, nama kampung tu kampung barulah. Okey, kampung baru itu dilengkapi dengan kemudahan tempat tinggal. Ada bekalan elektrik, ada air paip, sekolah, kemudahan kesihatan pun diberikan lagi. Okey, jadi tak ada masalah. Eh, siapa yang tak ikut berpindah, jadi kita dah detect dah. Siapa pihak Ming Yuan ataupun komunis. Boleh faham tak? Siapa yang ikut berpindah, maksudnya itu mereka orang penduduk-penduduk biasa. Eh, mereka ni orang-orang Cina tau yang berpindah ni, yang dipindahkan British ni. Yes, tapi jadi dia orang detect lah siapa yang tak ikut berpindah. Jadi itu mungkin Ming Yuan ataupun pihak-pihak komunis yang bagi bantuan kepada komunis sebelum itu. Okay, penempatan ini ada pusat komuniti, ada rumah ibadat, kemudian ada jawatan kuasa kampung lagi ditubuhkan eh. Jawatan kuasa kampung pun ditubuhkan lagi. Eh, kemudian pusat komuniti, rumah ibadat. Okey. Kemudian kampung ini dipagari dengan kawat berduri. Saya dah cerita tadi kan. Dikawal pula oleh pasukan polis. Pasukan polis yang istimewa lah, disebut special constable. Okey. Daripada itu 423,000 orang penduduk di pinggir hutan dipindahkan. Ni keyword dia tadi. Ada kat soalan kan? 423,000 penduduk orang Cina, kebanyakannya penduduk Cina lah, di pinggir hutan ni dipindahkan ke 410. Banyak eh. British bangunkan banyak kampung baru supaya nak memutuskan hubungan PKM dengan Ming Yuan. Ini semua di bawah apa? Di bawah rancangan bridge. Ingat eh. So apakah jawapannya kat sini? Jawapan korang. A ke B ke C ke D? B, A kot. Apa lagi jawapan korang? Yang lain? E. A. Taufik A. Lain? B. Okay. So jawapan yang paling tepat untuk menjawab soalan tersebut, mengapa British mengambil tindakan tersebut, jawapannya untuk melemahkan pergerakan komunis. Itu jawapan dia. Tadi ada kan keyword dia, awak tak perasan eh, saya highlight tadi. Ni melemahkan pergerakan komunis. Sebab kenapa dia orang dipindahkan ni semua, dipindahkan supaya untuk melemahkan pergerakan komunis. Dan komunis tak dapat bantuan daripada golongan Ming Yuan. Eh? Tak dapat bantuan daripada Ming Yuan ini. Itu je sebabnya. Okey, so seterusnya. Kita pergi soalan nombor 19. Siapa yang bergerak waktu malam ni? Tinggal kat pinggir hutan. Membekalkan makanan kat ubat-ubatan kepada komunis. Siapa ni anggota yang dikaitkan ni? Jawab laju je lah. Apa jawapan dia? Adakah Ming Yuan? Ya, jawapan dia. Ya, Ming Yuan. Ming Yuan yang hantar bantuan, bekalan makanan, ubat-ubatan, maklumat, hantar kepada komunis. Itu yang membimbangkan British dan pasukan keselamatan negara kita. Itu yang membimbangkan sebenarnya. Ming Yuan ni kita tak boleh detect. Golongan-golongan Ming Yuan ini tak boleh nak dikesan, tak boleh nak dikenal pasti. Sebab dia macam orang biasa, dia bergerak tanpa membawa senjata api. Jadi polis pun tak boleh syak, ini komunis eh? Tak boleh kan? Sebab dia menyamar macam orang biasa je, Ming Yuan ni. So, cara British nak buat, memperkenalkan rancangan bridge, memindahkan beberapa ramai penduduk-penduduk orang Cina yang tinggal kat pinggir hutan tu, pindahkan ke kawasan-kawasan lain, kampung baru. Okey, tujuannya untuk memutuskan hubungan antara komunis PKM itu dengan Ming Yuan. Boleh faham eh? So soalan 20.
Okey, kita pergi cepat je. Soalan 20. Ya, bagaimanakah rancangan bridge dilaksanakan di tanah Melayu? Oh, Liana ada lagi eh. Oh, Anik pun ada. Okey, bagus. Ah, ni murid tinggal tempat. Bagus eh. Anik. Eh, Anik dengan saya eh. Liana. Liana, kat sekolah dah belajar sampai bab 6 belum? Oh, Liana. Tidur ke, Liana? Oh, dah bab 7. Okey, so dah belajar lah bab 6 ni. Dah ada lah gambaran tu kan. Okey, jawapan A eh korang. Ya. Yeah. Okay. So, kita terus jelah cepat eh. So, apakah rancangan bridge? Bagaimanakah rancangan bridge dilaksanakan di Tanah Melayu? Adakah satu roman membuka penempatan baru? Ada tak? Ada. Saya dah sebut kan penempatan baru. Maksudnya dipindahkan ke kampung-kampung baru. Itulah penempatan baru. Yang kedua, jawatan kuasa kampung pun ditubuhkan kat tempat tersebut. Jadi, diorang ni dah ada orang kata struktur masyarakat diorang sendiri. Eh, dah ada kepimpinan diorang. Eh, organisasi. Alright, so tak ada masalah lah diorang nak hidup dengan lebih baik. Okay, mengadakan latihan ketenteraan. Tidak. Takkanlah penduduk yang dipindahkan nak bagi senjata apa semua kan. Nanti kan jadi tali barut pula. Dia orang bekerja sama dengan komunis kan, bahaya pula kan. So kita tak bagi diorang latihan ketenteraan lah. Sebab mereka ni majoriti memang daripada penduduk di pinggir hutan yang mungkin ada setengah mereka pernah memberi bantuan kepada komunis. Min Yuan itu. Yang keempat, memajukan sektor pertanian. Kalau kita baca tadi, buku teks memang tak, kita tak ada jumpa pun. Okay, so tak boleh jawab benda yang awak tak jumpa dalam buku teks. Eh, jangan jawab ikut logik eh. So, 1 dan 2 betul. A, 21. Okay. Ha, bagaimanakah kerajaan telah berusaha memujuk anggota komunis supaya menyerah diri? Bagaimanakah kerajaan melaksanakan usaha tersebut? Ini sebenarnya... salah satu cara kerajaan bertindak untuk membantras ancaman komunis. Ini muka surat 158 tau. 158 ini typo eh. Dia bukan typo ni, syarikat penerbitan ni salah tak edit. Okey, saya dah check dah tadi. Okey, sebenarnya bukan muka surat 156 eh, 158. Apa cara kerajaan nak pujuk anggota komunis untuk menyerah diri? Adakah melalui perang saraf? Adakah tawaran hadiah? Maksudnya kamu surrender, kita akan bagi hadiah. Adakah itu cara mereka? C, perintah berkurung. Kalau takkan cara perintah berkurung kan untuk paksa diorang serah diri. Okey, D, tawaran pengampunan. Apa caranya? Okey, so kita tengok. Ni 158, tawaran pengampunan eh. Kita bacalah tawaran pengampunan, okey. Okey, tawaran pengampunan. Sir Henry Gurney, macam mana dia nak paksa komunis ini, bukan paksa lah, pujuk eh. Macam mana dia nak memujuk anggota-anggota komunis untuk menyerah diri, iaitu melalui program tawaran pengampunan. Maksudnya mungkin takkan kena denda yang berat lah kalau dia orang serah diri. Okey, Sir Henry Gurney ni pesuruhjaya tinggi British eh. Mengisytiharkan pengampunan kepada komunis untuk menyerah diri. Alright. Kau warna kuning lah. Okay. Setiap hari, Radio Malaya. Ni contohlah soalan tanya. Okay. Bagaimana pula kerajaan ataupun medium-medium yang digunakan oleh kerajaan supaya mereka tahu bagaimana cara nak menyerah diri? Okay. Caranya melalui radio. Okay. Melalui pos. Poster yang ditampal kat merata-rata tempat lah. Tampal kat pokok ke, kat tiang-tiang ke eh. Kemudian, edar melalui risalah. Okay. Kemudian, pas pengampunan. Okay. Tak kisahlah dalam pelbagai bahasa sekalipun. Ada bahasa Cina, bahasa Melayu, bahasa Tamil. Supaya benda itu sampai kepada anggota-anggota komunis. Diorang dapat tahu. Oh, jadi kalau ada offer pengampunan, hukuman akan diringankan, jadi diorang akan rasa nak serah dirilah. Okey.
Kemudian, penyebaran risalah ini dilakukan dalam pelbagai cara. Melalui pengangkutan udara pun ada. Penyebaran risalah itu melalui pengangkutan udara. Ni, nampak tak kapal terbang ni? Okey, dia layangkan risalah-risalah itu kat hutan-hutan tau. Kat hutan-hutan yang dianggap tempat persembunyian komunis. Okey, dia terbangkan saja risalah daripada udara. Okey, supaya mengharapkan komunis dapat baca benda itu, tawaran pengampunan daripada kerajaan ataupun daripada British lah. Okey. So, kemudian bagaimana cara tawaran pengampunan itu disebarkan? Melalui iklan juga, melalui iklan dan melalui panggung wayang ataupun bahasa lama kita sebut wayang gambar lah. Orang-orang dulu, orang-orang zaman dulu kita sebut wayang gambar. Kalau kita zaman sekarang kita sebut panggung kan, panggung wayang. Boleh je lah, istilah tu boleh jawab guna. Okey. So itu caranya. So apakah jawapannya? Jawapannya tentulah dongki, tawaran pengampunan dapat memujuk anggota komunis untuk menyerah di diri. Alright. Soalan seterusnya. Okey, 22. Nah, gambar berikut berkaitan dengan perarakan yang disertai rakyat untuk menentang komunis di Semenyih. Semenyih ni Selangor, Hulu Langat sana. Pada tahun 50, apakah program perarakan tersebut? Ni nampak. Nanti awak ingat Malayan Union kan? Ramai-ramai ni mesti Malayan Union korang sangkakan. Tapi ini tahun 50. Tahun 50 bukan Malayan Union . Malayan Union 46. Okey. Program ini adakah A, kempen bulan rakyat melawan penjahat? B, adakah kempen pilihan raya Majlis Pembenaran tahun 50? Dah ada ke pilihan raya? C, kempen kemerdekaan setanah Melayu? D, kempen kesedaran kebebasan negara? Muka surat berapa? 158. Okey, jom kita tengok buku teks. Muka surat 158. Ha, kat sini jugalah muka surat 158. Ni 158 kan? So, ada gambar dah bawah ni. Okey? So, dia berkenaan dengan kempen bulan rakyat melawan penjahat. Okey? So, korang dah tahu jawapannya. Okey, tapi kita bukan setakat nak tahu itu saja, kita nak kena baca jugalah kan. Apa yang dimasukkan dengan kempen bulan rakyat lawan penjahat. Kempen rakyat bulan, terbalik pula. Kempen bulan rakyat melawan penjahat. Okay, so kita baca sikit-sikit. Okay, Majlis Perundangan Persekutuan mengisytiharkan kempen bulan rakyat melawan penjahat. Okay, ini ayat dia. Ini keyword awak kena learn . Antara kempen ini sebenarnya menggalakkan penduduk berbilang kaum . Penduduk berbilang kaum diseru supaya mendaftarkan diri secara sukarela. Maksudnya kerajaan mengadakan kempen supaya mengajak penduduk rakyat daripada berbilang kaum. Tak kisahlah kamu Melayu ke, Cina ke, India ke, sama-sama kita menyertai kempen ini. Kempen apa? Kempen bulan rakyat melawan penjahat. Penjahat yang dimaksudkan tu siapa? Penjahat yang dimaksudkan tu komunis. Okey, daftarkan diri awak sebagai anggota kempen kita, ahli kempen kita. Macam itulah. Tujuannya kenapa? Kenapa mereka nak mengajak rakyat pelbagai kaum ini supaya bekerjasama dalam kempen ini? Okey, so tujuannya awak tengok kat bawah ni. Untuk menggalakkan interaksi dan mengeratkan hubungan antara kaum. Maksudnya nak tunjukkan sokongan rakyat yang terdiri daripada pelbagai kaum ini sama-sama sebenarnya membenci, menentang komunis. Kita semua penduduk tanah Melayu, tak kisahlah apa saja bangsa, kaum, kita sebenarnya menyokong kerajaan dan menentang komunis. Kita tak mahu ikut komunis. Itu sebenarnya kempen itu yang dimaksudkan. Dia mengajak daripada penduduk berbilang kaum. Mereka ni anggota sukarelawan lah, senang kata ahli-ahli sukarelawan kempen . Alright. So jawapannya ialah tentulah A. Gambar ni berkenaan dengan kempen bulan rakyat melawan penjahat. Mengajak rakyat berbilang kaum join dalam kempen diorang supaya dapat interaksi. Interaksi tu apa? Siapa tahu apa maksud interaksi? Interaksi tu dapat berhubung . Ya, berhubung . Berhubung, komunikasi . Dapat berhubungan dengan baik lah. Melayu dengan Cina, dengan India dapat berhubung dengan baik. Kita tunjukkan tanda sokongan kita terhadap kerajaan dalam usaha mereka melawan penjahat itu.
penjahat itu siapa? PKM lah. Parti Komunis Malaya. Okey, soalan seterusnya. 23. Ya. Tanjung Malim ni. Peristiwa berikut berlaku di Tanjung Malim Perak. Saya belajar kat Tanjung Malim tau. Tempat belajar saya ni. Okey. Bulan Mac 52. Kerajaan mengisytiharkan perintah berkurung selama 22 jam. Lama tau 22 jam. Lama 22 jam tu. 2 jam je kerajaan bagi penduduk itu keluar rumah kejap. Itu pun beli pun bagi kebenaran keluar pun untuk membeli bekalan keperluan harian lah. 2 jam je bagi tempoh. 22 jam mesti stay at home. Stay at home 22 jam boleh tahan lah. So saya tak tahan dah ni. Mengapa peristiwa itu dibuat? Mengapa peristiwa tersebut berlaku? Adakah A, serangan wabak penyakit berjangkit? Ada penyakit apa tahun 52 tu? Ada COVID ke 52? Kita tak tahu. Okey, B, adakah terdapat rusuhan pelbagai kaum zaman itu 52? C, adakah berlaku pembunuhan Pesuruhjaya Tinggi British? Okey, Pesuruhjaya Tinggi British saya dah sebut tadi tahun berapa? 51 kan? Pesuruhjaya Tinggi British tahun 1951. So tak sesuai dengan soalan ni so C ni tak boleh jawab lah. Sebab Pesuruhjaya Tinggi British tu, Sir Henry Gurney tu telah dibunuh pada tahun 1951, bukan 52 So C tak boleh. D, komunis menyerang sekumpulan pekerja. Adakah itu disebabkan kerajaan memperkenalkan perintah berkurung kat Tanjung Malim? Apa jawapan korang? D. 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 Ada A? Ada wabak penyakit? D. Tak ada, tak ada. Yang lain? Korang jawab apa lagi selain A? Taufik D. Syafiqah. Syafiqah lama menyepi je. Syafiqah apa jawapan awak, Syafiqah? B kot. B, rusuhan pelbagai kaum. Okay. So jom kita tengok buku teks. Buku teks musab apa tu kat situ? 158. 158 eh? 158. Kat sini lah. Ni perintah berkurung. Awak baca topik bawah perintah berkurung ni. Okey, saya dah jumpa kat bawah ni. Saya nampak kat sini Tanjung Malim. Pak, Tanjung Malim kan? Okey. 27 Mac 1952, Sir Gerard Templer tiba kat Tanjung Malim. Ingat lagi tak Sir Gerard Templer ni? Sir Gerard Templer ni memperkenalkan perang saraf itu. Okey, untuk memaklumkan penduduk tentang hukuman terhadap sikap mereka yang enggan memberikan sebarang maklumat tentang gerakan komunis kepada kerajaan. Oh, ini bawah ni. Kena baca atas. Okey, sorry. Ni, bulan Mac 52, Mac 1952, penduduk Tanjung Malim dikenakan perintah berkurung selama 22 jam. Nampak tak? Apa sebab dia? Antara sebabnya, tindakan ini dibuat apabila 40 orang komunis menyerang sekumpulan pekerja yang dihantar untuk membaiki pipe air. Inilah faktor dia. Kenapa perintah berkurung dibuat terhadap penduduk-penduduk di Tanjung Malim? Kenapa? Sebab ada 40 orang komunis, sepasukan-pasukan komunis ini telah menyerang sekumpulan pekerja yang datang untuk baiki paip air. Dibunuh. Sejak peristiwa itu berlaku, maka British memperkenalkan perintah berkurung di Tanjung Malim Perak. Bunuh berapa ramai nyawa ni? 12 nyawa terkorban. 12 nyawa terkorban. Walaupun dapat tangkap beberapa orang, tapi tak dapat sebarang maklumat sebenarnya. Yang dapat tangkap pun orang awam kan. Okey, sebenarnya bila dah tak dapat maklumat daripada orang awam, maka apa yang British buat? British terpaksa melaksanakan perintah berkurung terhadap seluruh penduduk Tanjung Malim. Kamu tak boleh keluar sebab kamu tak memberikan kerjasama kepada pihak kerajaan. Kamu langsung tak nak bagi tahu maklumat. Kan? Mereka syak orang-orang penduduk Tanjung Malim ni bagi tahu, orang kata bagi maklumat kepada British tau. Bagi maklumat kepada komunis. Sebab tu mereka mengenakan perintah berkurung. Okay. So dah tahu jawapan dia. Jawapannya ialah dongki komunis telah menyerang sekumpulan pekerja. Alright. Soalan 24. Cikgu, sekejap.
Ha, kenapa? Saya ada soalan. Apa dia? Tapi kalau dalam stay at home pun kena serang juga kan dengan komunis? Tak. Dikawal lah dalam perintah berkurung tu, maksudnya polis sentiasa melakukan rondaan lah di kawasan Tanjung Malim itu. Jadi komunis pun tak berani datang pun. Komunis tak berani kacau lah kawasan tu. Dah kena perintah berkurung kan. Oh, sebenarnya kawalan kat situ ketat lah. Kawalan tu ketat lah. Sama juga macam rancangan bridge. Setiap kampung-kampung baru yang dibangunkan oleh kerajaan itu memang dikawal ketat oleh pasukan polis. Special constable lah terutamanya. Mengawal kampung-kampung baru tu. Yang penduduk-penduduk orang Cina ni yang baru dipindahkan tu dikawal ketat oleh polis. Yang tak boleh keluar sesuka hati daripada kawasan kampung diorang. Dan dalam keliling kampung diorang pun ada kawat-kawat duri. Faham tak? Macam dipenjara sekejap lah kan. Macam tu. Tapi diorang tak risau sangat. Mereka diberikan banyak kemudahan. Pelbagai kemudahan diberikan. Okay. Bekalan makanan tu tak risaulah. Sebab British jaga diorang. British cuma nak putuskan hubungan orang ini ni yang dipindahkan ni dengan komunis. Itu je. Okay. Seterusnya soalan 24. Okay. British telah melancarkan kempen memenangi hati dan fikiran rakyat pada tahun 1950-an. Apakah kejayaan kempen tersebut? Ini kalau ada keyword memenangi hati, kempen memenangi hati dan fikiran rakyat ni, ini sebenarnya dinamakan perang saraf. British telah melancarkan perang saraf, iaitu untuk memenangi hati rakyat, memenangi fikiran rakyat. Okey. Kat sini perang saraf ni awak boleh rujuk buku teks muka surat 159. Macam-macam lah. Okay, apa kejayaan kempen tersebut? Jomlah kita study sikit lah untuk topik perang saraf ni. Nanti awak tak tahu apa-apa kan. Sebab topik ni topik tahun lepas. Nah ni perang saraf ni. Perang saraf banyak tau. Okay, perang saraf. Okay. Awak kena faham apa itu perang saraf. Perang saraf tu bermaksud usaha memenangi hati dan fikiran rakyat. Okay. Siapa yang memperkenalkan perang saraf ni sebenarnya? Okay. Sir Gerard Templer. Sir Gerard Templer. Nama pendek Templer je lah. Ha, ni Templer. Ingat lagi tak Templer yang murid 3-5? Bab 5 awak baru belajar. Templer ni, kalau awak belajar bab 5 yang saya terangkan hari tu, dalam kelas tu, yang PDPR kelas tu, antara individu yang sangat menyokong pembentukan Malaysia. Antara yang disebut, dia meminta pembentukan wilayah-wilayah itu yang dinamakan Malaysia itu perlu segera dilakukan supaya untuk memastikan keselamatan dijaga. Keselamatan yang dimaksudkan tu keselamatan daripada siapa? Iaitu daripada Sarawak. Bukan Sabah Sarawak. Sabah Sarawak tu salah satulah. Sabah Sarawak tu salah satu sebab Sarawak ada ancaman CCO kan? Ingat lagi tak CCO? Ya, ingat. Ya. Itu salah satulah kenapa Sir Gerard Templer ini menyokong usaha pembentukan Malaysia sebab dia kata untuk tujuan keselamatan dan membina pertahanan di Borneo. Itu Gerard Templer. Tapi kalau topik Form 4, awak akan jumpa nama Gerard Templer ni kat Perang Saraf. Sebab dia yang memperkenalkan Perang Saraf ini. Okey, sebagai pesuruhjaya tinggi British di Tanah Melayu. Yang baru dia gantikan Sir Henry Gurney yang telah dibunuh tu. Sir Henry Gurney mati dibunuh tahun 51. Tahun 52 dia sebagai pesuruhjaya tinggi British yang baru. Sir Gerard Templer. Okey. Beliau bertindak untuk memenangi hati dan fikiran penduduk Persekutuan Tanah Melayu lah. Okey. Ingin menjalinkan hubungan baik dengan penduduk tempatan supaya mereka bekerjasama dengan pihak kerajaan dapat menyampaikan segala maklumat. Perang Saraf berjaya memujuk rakyat berbilang kaum supaya bersatu dan membanteras ancaman komunis. Ini perang saraf secara umum lah. Tapi perang saraf banyak pelbagai bentuk, dalam pelbagai cara. Bagaimana perang saraf itu dilakukan dalam memenangi hati rakyat, dalam memenangi fikiran rakyat supaya kita semua bersatu untuk lawan komunis, supaya kita ni tak akan cuba nak sokong komunis. Itu perang saraf tau. Sir Gerard Templer ni nama dia. Ini orang dia. Okay, so cara dia, macam mana dia nak memenangi hati rakyat? Dia mengadakan lawatan. Sir Gerard Templer mengadakanlah
lawatan, okey, jumpa rakyat, mendampingi rakyat, eh, lawat ke sekolah, kampung, eh, boleh baca kat sini, eh, menubuhkan cawangan Palang Merah, PBSM, kan, PBSM kan Palang Merah, Pandu Puteri, Pusat Komuniti, eh, mendampingi rakyat untuk mengetahui masalah dan pandangan mereka, kan, okey, diiringi oleh isteri dia lagi, eh, isteri dia ikut. Okey, kemudian cara kedua perang sarau, eh, dalam usaha nak memenangi hati rakyat, dalam usaha nak memenangi hati rakyat supaya sokong kerajaan dan benci komunis, eh, sejarah Templar melonggarkan syarat kewarganegaraan. Kenapa ini salah satu perang sarau? Sebabnya dengan cara melonggarkan syarat kewarganegaraan dapat menarik, eh, bagi menarik kaum bukan Melayu untuk menjadi rakyat tanah Melayu, ha, bagi kerakyatan. Ha, supaya diorang ni rasa macam akan diberi pelbagai bantuan lagi, okey, daripada kerajaan untuk mewujudkan bangsa yang bersatu, okey, yang dikesannya lah. Apabila perang sarap itu dilancarkan dengan melonggarkan syarat warga negara, 1.2 juta orang Cina jadi rakyat, eh, ramai, eh, masa tu dah terus dapat ramai, eh, kerakyatan. 180 ribu orang India pun layak menjadi warga negara, okey. Kemudian pertama, mengadakan lawatan. Kedua, longgar syarat. Ketiga, mengadakan pilihan raya. Okey, mengadakan pilihan raya majlis perbandaran. Okey, kerajaan mengadakan pilihan raya tempatan pertama, tujuan untuk penyertaan orang bukan Melayu dalam politik. Ini keyword dia. Eh, macam mana usaha sejarah Templar dalam memenangi hati rakyat, mengadakan pilihan raya supaya menggalakkan penyertaan orang bukan Melayu dalam politik. Jadi diorang ni tak rasa bimbang lah, kan, dah dapat kerakyatan, dapat join politik, eh, jadi mereka rasa kita perlu sokong kerajaan ini, eh, dan kita tak perlu sokong komunis lah, itu dimasukkannya, eh. Kemudian apakah perang saraf yang seterusnya, yang keempat, okey, iaitu dengan menawarkan hadiah wang tunai. Ha, ni, okey, hadiah wang tunai ditawarkan kepada penduduk yang dapat menangkap atau memberikan maklumat tentang komunis. Siapa yang berjaya tangkap Chin Peng? Ha, siapa yang berjaya tangkap Chin Peng? Tahu tak Chin Peng ni siapa? Pemimpin PKM, pemimpin tertinggi Parti Komunis Malaya, itu nama dia Chin Peng. Okey? Siapa dapat tangkap Chin Peng, sama ada hidup atau mati, akan diberikan hadiah oleh kerajaan. Hadiah tu sebanyak berapa? $250,000. Ni kena check balik ni. Saya tak pasti ni. Adakah dolar ataupun pound sterling? Tapi kalau istilah ni nampak macam dolar. Eh, tapi British ni dia guna pound sterling, ikutkan, eh. Tapi tak kisahlah, awak guna je logo ni, eh. Alright. Maksudnya, dengan menawarkan hadiah wang tunai yang sangat besar kepada penduduk tempatan, eh, jadi mereka ni akan cuba usahlah nak mencari komunis itu. Eh, pemimpin komunis bernama Chin Peng. Mereka nak hadiah. Boleh faham tak? Itu antara perang saraf yang dilancarkan oleh sejarah Templar. Okey? Dan seterusnya, perang saraf seterusnya memenangi kepercayaan orang asli. Eh, dapatkan sokongan orang asli. Okey? Ni kat sini dah sebut lah. Memenangi kepercayaan orang asli untuk sokong kerajaan. Okey? Lepas tu, mereka menyediakan kemudahan barangan, keperluan harian, perubatan, pendidikan dan perlindungan. Orang asli pun dapat bantuan daripada kerajaan, eh, supaya mereka menyokong kerajaan dan tidak menyokong komunis. Okey. Kemudian ada lagi tau. Apa lagi? Perang sarap ini memajukan perkhidmatan penerangan. Maksudnya kenapa British perlu memajukan perkhidmatan penerangan mereka? Supaya maklumat kerajaan yang nak disampaikan kepada rakyat untuk melawan komunis itu sampai kepada semua golongan. Okey? Sampai kepada semua golongan. Okey? Mendapatkan sokongan penduduk tempatan, menimbulkan kesedaran kepada masyarakat agar menyokong kerajaan membanteras komunis. Ini keyword tau yang saya highlight ni. Okey? Kemudian pada masa sama juga menyebarkan risalah anti-komunis kepada penduduk dan risalah kerajaan kepada komunis dalam hutan. Sorry. Okey. Kenapa ni? Okey. Nah, ini keyword, eh, yang saya highlight ni keyword. Eh, perlu juga nak majukan perkhidmatan penerangan. Okey, dan last sekali, perang saraf
British telah memperkenalkan kawasan hitam dan kawasan putih. Apa itu kawasan hitam? Ada yang tak faham kan? Kawasan hitam tu apa eh? Kawasan hitam ni, masuk kawasan hitam. Highlight sini. Kawasan yang terdapat kegiatan komunis yang masih aktif. Maksudnya kawasan itu berbahaya. Kawasan hitam ni kawasan yang berbahaya, masih banyak lagi ancaman komunis di sana. Okey, dan kawasan tersebut dikenakan perintah berkurung. Sama juga macam kita. Ada kawasan yang apa orang kata total lockdown, ada juga kawasan yang sangat longgar, kan? Ada istilah macam-macam sekarang kan? PKPB, PKPD kan? PKPP, macam-macam kan istilah PKPP pemulihan. Jadi kalau yang paling kuat tu PKPD kan, perintah kawalan, apa, perintah kawalan pergerakan diperketat. Okey. So kalau PKPD tu, kalau zaman komunis dianggap kawasan hitam lah. Boleh faham tak? Okey, so nak tahu pula apa kawasan putih pula? Kawasan putih pula bermaksud kawasan yang bebas daripada ancaman komunis. Okey? Tak susah kan nak ingat? Okey. Mana? Okey, so korang masih lagi ke di sana? Okey, cikgu. Ya, ya. Okey, okey. Ingat? Senyap je, risau saya. Takut bercakap sorang-sorang. Okey, so kat mana? Okey, so jawapannya, apakah kejayaan kempen itu? Okey, apa jawapan korang? Cuba korang type kat chat, saya nak tengok jawapan korang. Apakah kejayaan kempen tersebut? Rancangan bridge, sorry, rancangan bridge pula. Perang saraf ni sebenarnya. Ini bukan rancangan bridge ini perang saraf. Korang jawab. Okey, ramai jawab Memujuk rakyat untuk menentang komunis. Ramai jawab So, betul. Jawapannya ialah memujuk rakyat untuk menentang komunis. Sebab dia usaha memenangi rakyat. Okey, tanya Kenneth Warren, Taufik, Alif. Alif, Norman Alif. Norman, ada orang panggil awak Alif ke? Semua panggil Norman kan? Tak ada panggil Alif Okey, soalan 25. Ni, Sir Gerard Templer ni. Pesuruhjaya Tinggi British melaksanakan perang saraf untuk menghapuskan komunis di negara kita. Bagaimana beliau melaksanakan perang saraf tersebut? Ni saya baru ajar tadi. So apa jawapan korang? 25 ni. Cikgu. Okay, boleh. Cikgu. Ya. Yang dia cakap memajukan perkhidmatan penerangan tu macam memajukan sekolah ke apa? Bukan. Perkhidmatan penerangan tu bukan sekolah. Perkhidmatan penerangan tu satu orang kata jabatan tujuannya untuk menyampaikan maklumat kepada rakyat. Jabatan penerangan. Macam kita ada Jabatan Penerangan Malaysia kan? Nak sampaikan maklumat kerajaan kepada rakyat melalui Jabatan Penerangan lah. So dia nak naik taraf, nak naikkan taraf Jabatan Penerangan tu supaya maklumat kerajaan itu sampai kepada rakyat daripada semua golongan. Tak kisahlah, sampai kat bandar pun sampai, kat kampung-kampung, kat pekan pun sampai, dalam hutan penduduk pun sampai maklumat tu. Nak sampaikan maklumat kerajaan tu, kempen melawan komunis itu sampai kepada rakyat. So apa jawapan korang? Bagaimana beliau melaksanakan perang saraf tersebut? Satu, adakah mengharamkan pertubuhan politik? Ada tak satu Roman yang saya ajar tadi? Ada saya sebut tak? Agak-agak ada ke tak? Tak ada. Ada saya sebut tak? Ada saya sebut tak tadi? Tak ada kan? Tak ada. So bila saya tak ada sebut pun tadi, saya ajar pun tak ada. So satu, awak dah potong dulu tau, siap-siap. Bila satu potong kat sini, automatic A dengan B ni awak terpotong. Itu cara awak menjawab teknik soalan objektif A dengan B ni awak terus potong. So jawapan awak tinggal C dengan D saja. Kalau C dengan D ni yang ada persamaan, 3 dengan 3 ni awak dah write betul kan? Memenangi kepercayaan orang asli memang ada.
Kan tadi kita tengok dia pun bagi bantuan ke orang asli nak nak dapatkan kepercayaan orang asli. Okay, so 3 dah betul, 2 dengan 4. Tinggal 2 dengan 4. Mana saya ada sebut tadi? Pasukan keselamatan ke memajukan perkhidmatan penerangan yang saya sebut perang saraf? Memajukan perkhidmatan penerangan. Ya, yeah, betul. Yang saya sebut je. Awak jangan jawab ikut logik eh. Saya dah pesan awal-awal untuk menjawab soalan objektif, jangan jawab ikut logik akal awak. Jawab ikut apa yang saya ajar, apa yang ada dalam buku teks sahaja. So jawapannya 3 dan 4. Donkey. Okey, tahniah siapa yang betul. Okey, soalan 26. Eh, sempurna pening kan? Haa ni, saya baca lah eh. 1.2 juta orang Cina dan 120 ribu orang India layak menjadi warga negara. Kan, ini pun dalam perang saraf juga kan, melonggarkan syarat kewarganegaraan kan, dalam perang saraf ada. Apakah kebaikan usaha tersebut? Maksudnya kita berikan kerakyatan ataupun kewarganegaraan kepada orang Cina dan orang India, apa kebaikan usaha tersebut terhadap negara? Apa jawapan dia? Eh, cikgu eh. Ya, tepat. Kebaikannya untuk mewujudkan bangsa yang bersatu. Ada sebut tak kat sini? Kod-kod ada keyword dia kan? Kadang-kadang ada keyword. Ni kat sini ada. Mewujudkan bangsa yang ni yang bersatu ni. Okey, dah ada eh. Bangsa yang bersatu. Okey. Seterusnya 27. Maklumat berikut berkaitan dengan rundingan baling. Pada 28 Disember, rundingan baling eh, topik berkenaan dengan rundingan baling. So saya nak jom kita study dululah rundingan baling. Eh, lambat sikit boleh ke korang? Sikit je. Boleh. Boleh. Okey, rundingan baling, mana rundingan baling? Ni jom kita study rundingan baling. Sebab topik ni korang tak berpeluang nak study ni minggu tahun lepas kan. Okay, so rundingan baling. Apa itu rundingan baling? Nama pun rundingan. Bila kata rundingan ni benda yang nak ada diplomasi lah. Ada hubungan diplomasi. Nak berbincang. Okay, bagi nak menamatkan ancaman komunis dan capai kemerdekaan, Tunku Abdul Rahman mengadakan pertemuan dengan pemimpin PKM. Tunku Abdul Rahman siapa tak kenal? Bakal Perdana Menteri kan? Tapi masa ni belum jadi Perdana Menteri tau. Sebab ini belum merdeka. Negara kita belum merdeka lagi tau zaman ni. Okey, mengadakan pertemuan dengan pemimpin PKM. Kat mana? Sekolah Inggeris kat Baling Kedah. Sebab Tunku Abdul Rahman ni orang Kedah tau. Jadi dia jumpa kat negeri dia lah. Okey. So siapa pemimpin tersebut? Ni kita tengok ni. Ini pemimpin kerajaan. Pemimpin kerajaan ada Tunku Abdul Rahman. Ada Tan Cheng Lock. Orang Cina eh. Pemimpin kerajaan waktu itu. Dan David Marshall. Okey. Kemudian pemimpin PKM ada Chin Peng. Ini ketua dia tau, Chin Peng ni. Ini ketua dia. Tak boleh nak highlight sebab dia bukan tulisan. Okey, ini ketua dia eh. Chin Peng ni tengah-tengah ni. Lepas tu ada Rashid Maidin. Komunis tau. Ni komunis Melayu eh. Jangan awak kata komunis ni semua Cina. Tak. Ada juga daripada kalangan orang Melayu eh. Tapi dia bukan majoriti lah. Okey, kemudian ada Chen Tian. Ini wakil-wakil pemimpin PKM. Ini wakil pemimpin kerajaan. So, saya dah tak ayat sebut daripada sini lah. Okay. Ni. Okay, kemudian Tunku Abdul Rahman meminta, Tunku Abdul Rahman meminta Chin Peng untuk bubarkan PKM. Apa maksud bubar? Tutupkan ataupun close. Maksudnya parti PKM itu jangan wujudkan. Matikan. Macam itulah. Itu bubarkah. Okay, dan meletakkan senjata. Meletakkan senjata, anggota-anggota PKM perlu letakkan senjata, serah dirilah dan menyerah diri. Okey, itu permintaan daripada Tunku Abdul Rahman supaya mereka hentikan keganasan itu. Dan Chin Peng pula bagi syarat. Chin Peng ini bagi syarat. Okey, Tunku, kalau kamu mahukan kami tutup PKM ini, bubarkan PKM, ataupun kamu mahu kami letakkan senjata kami dan menyerah diri kepada kamu, tapi kami mahu mengenakan beberapa syarat. Apa syarat dia? Syarat dia, dia nak minta kami boleh buat, tapi kalau kamu bersetuju mengakui PKM sebagai sebuah parti politik yang sah. Boleh baca tak yang ni?
Baca ini. Ni Chin Peng ni. Chin Peng bagi syarat. Chin Peng bagi syarat. Boleh dia nak ikut syarat Tunku Abdul Rahman itu. Letakkan senjata, bubarkan PKM. Lepas tu serah diri. Tapi Chin Peng minta apa? Chin Peng minta ada syarat. Syarat dia, kamu sebagai kerajaan, iktiraf kami sebagai sebuah parti politik yang sah. Sebagai. Okay. Ni keyword. Sebagai sebuah parti yang sah ni. Okay, maksudnya kalau Tunku Abdul Rahman, contohlah, saya bagi contohnya. Contohnya kalau Tunku Abdul Rahman terima syarat Chin Peng ini, maka nanti kalau ada pilihan raya nanti, negara kita ada satu parti. Nama dia Parti Komunis. Faham tak? Ada Parti Komunis. Kalau awak cek negara kita, kita ada tak Parti Komunis zaman sekarang? Ada tak Parti Komunis? Ada. Sebab Tunku Abdul Rahman tak terima. Okey, kalau kita baca kat sini habis, namun, walau bagaimanapun, Tunku Abdul Rahman enggan terima syarat tersebut. Tunku Abdul Rahman tak nak terima tau. Tunku Abdul Rahman enggan terima sebab dia, beliau berfikir jangka masa akan datang kalau Malaysia iktiraf Parti Komunis itu sebagai parti politik. Contohlah berlaku pilihan raya. Contohnya tiba-tiba satu masa nanti rakyat semua majoriti mengundi Parti Komunis menang. Jadi Parti Komunislah yang akan memerintah negara kita. Nanti kan negara kita jadi macam Korea Utara tau. Jadi Tunku Abdul Rahman berfikir panjang. Tunku Abdul Rahman tak terima syarat Chin Peng itu. So sebenarnya rundingan ini berjaya ke gagal? Rundingan gagal. Gagal kat sini. Gagal eh. Rundingan ini gagal sebenarnya. Rundingan ini gagal. Alright. Menemui kegagalan. So baliklah dia orang. Walaupun dia orang cuba nak berunding baik. Kalau awak tengoklah tengoklah rencana kat apa National Geographic ke apa tentang komunis ni. Saya tengok channel National Geographic ke History. Saya pun dah lupa. Saya History follow. Cikgu. Sejam lebih National ataupun Geographic tu. Sejam lebih atau 2 jam. Saya tengok channel tentang komunis ni. Menariklah cerita dia. Lepas tu ada pula yang tanya saya, cikgu, dia orang dah berunding ni, takkan komunis takkan polis-polis tak tangkap dia terus dah depan mata kan? Awak kena tahu dalam dunia politik ataupun bila kata nak wujudkan rundingan, kita tak boleh tangkap dia orang macam tu je. Kalau nak tangkap pun, dia orang dah masuk dalam hutan, kita pergi tangkap. Itu boleh. Tapi kalau kita dah ajak mereka berunding, polis ataupun British tak boleh tangkap dia terus. Itu cara jahat lah. Itu politik kotor. Itu memang orang kata, dan memang orang kata apa, peraturan lah . Sama juga macam hubungan diplomatik kan. Contohlah, misal kata Korea Utara nak berbaik dengan Malaysia ataupun Malaysia lah nak berbaik dengan Korea Utara. Sedangkan Korea Utara tu tak suka Malaysia kan. Korea Utara tak suka Malaysia. Tapi kita cuba nak menjalankan hubungan dengan Korea Utara. Contoh, saya bagi contoh je. Kita utuskan wakil kita, wakil diplomatik kita pergi kat Korea Utara. Boleh tak wakil Korea Utara bunuh wakil kita kat sana? Walaupun kita tak ada hubungan. Boleh tak? Tak boleh. Tak boleh. Itu orang kata menghormatilah. Orang kata memang dasar menghormati. Okey, kalau diplomasi ni, hubungan diplomasi ni hantar perwakilan, memang tak boleh dibunuh. Sebab ada orang murid tanya saya, lah cikgu dah depan-depan mata takkan dia tak tangkap? Tak boleh. Itu memang peraturan dia. Kalau kata dah janji buat hubungan, nak berunding, kita tak boleh tangkap dia. Kalau kita nak tangkap dia, bila dia dah masuk hutan balik, kita boleh tangkap. Macam tu cara dia lah. Alright, so berbalik dengan soalan tadi, Chin Peng menolak tawaran pengampunan yang diberi Kerajaan Tanah Melayu semasa rundingan di atas dijalankan. Mengapakah Chin Peng menolak tawaran pengampunan tersebut? So apa jawapan dia? Kenapa? Apa jawapan dia? Dah ada dah tadi. B. Ya. Jawapannya ialah bola. Kerajaan enggan mengiktiraf PKM sebab kerajaan kita Tunku Abdul Rahman memang tak nak iktiraf PKM. Itu syarat yang diorang bagi kan, tapi kita tak nak bagi sebab kita bimbang masa depan. Okey? Okey. So, yang ni awak boleh tengoklah ni. Ni next. Okey. So, kita berhenti dululah setakat ni. Ada soalan nak tanya tak? Ada. Dah lebih terlajak 10 minit lah. Okay, yang ni struktur. Tak apa, cikgu. Okay, yang ni korang try jawab. Jawab. Saya nanti akan bagi juga skema kat korang.
So jangan risau. Apa yang saya bagi ni, bahan saya bagi ni, korang manfaatkan saja. Jelaskan maksud komunisme, kan senang maksud komunisme. Nak tengok balik kalau korang nak tahu maksud komunisme, dah ada dah kat atas ni. Ha, maksud komunisme. Ha, ni. Komunisme maksudnya ialah ha, ni. Orang yang bermaksud orang yang menganut fahaman komunis ataupun satu fahaman politik. Ha, eh. Satu fahaman politik yang menjadikan ekonomi dan barang pengguna sebagai milik negara. Ha, ni. Maksud komunis. Okey? Ha, tu dah dapat lah, jumpa. Bagaimana PKM bergerak di Tanah Melayu lah ni. Korang tengok ah, ini ada muka surat dia dah bagi. Tapi nanti saya pun bagi skema. Korang boleh cek buat sendiri. Banyak lah. Ha, topik apa ni? Tindakan PKM. Darurat. Eh, siapa yang isytihar darurat? Ingat lagi tak? Jawab satu markah. Siapa jawab? Cepat. Siapa yang isytihar undang-undang darurat? Siapa nama Sir dia? Sir Gerald Templer. Anda yakin? Sir Gerald Templer? Siapakah yang mengisytiharkan undang darurat? Zaman komunis tu kan? Yang Bukanlah, bukan Gerald Templer. Gerald Templer tu Sir Edward Jen. Ha, muka surat berapa? Kak tengok tu. 148. Sir Edward Jen. Ha, pengisytiharan darurat. Sir Gerald Templer yang perang saraf. Jangan terbalik-terbalik tau. Okay. So, tak apa. Kita belajar dari situ eh. Mana muka surat 148. Mana 148. Ha, ni. Ini Sir Edward Jen. Ingat lagi tak? Sir Edward Jen ni, Governor Malayan Union dia pernah jadi. Lepas tu dia jadi juga Pesuruhjaya Tinggi British yang pertama. Ha, pada masa sama tahun 48 tu bila ditubuhkan Persekutuan Tanah Melayu, PKM pun mengganas dan dia pun isytihar darurat. Dia lah yang mengisytiharkan darurat. Okey, ni nama dia. Kenapa diisytihar darurat? Masa tu ada peristiwa pembunuhan 3 pengurus ladang Eropah. Okey, tu cerita dia. Ha, kita tengok seimbas saja. Ha, mengapakah kerajaan British isytihar undang-undang darurat? Senang. Kan? Apa saya... tiga pengurus ladang British dibunuh. Itu antara jawapan dia kan. Kenapa British isytiharkan undang-undang darurat? So, tengok kat sini tadi. 30 ke 40? Ni, tiga orang pengurus ladang di Eropah dibunuh. Sebab tu undang-undang darurat dibuat. Okay? Lepas tu nak membanteras ancaman komunis. Itu. Ada dua jawapan lah. Itu antara sebab kenapa undang-undang darurat diperkenalkan. Bagaimanakah undang-undang darurat dikuatkuasakan? Ha, macam mana tu awak nak tengok? Ha, bagaimana? Ha, so jawapan ni kat mana? Yang ni. Semua ni. Mana? Oh, sebelum. Cikgu. Ya. Cikgu dah tak kongsi skrin eh? Oh tak kongsi skrin eh? Oh dah cikgu kuat. Telah saya pelik. Alah. Ingat korang dapat tengok. Penat saya tunjuk dia tadi. Saya highlight tu semua tadi. Aduh. Ini. Ya Allah. Korang. Lambatlah korang beritahu. Itulah kan? Ingatkan cikgu. Ingatkan cikgu beritahu je. Okay. Back tadi eh. Siapa isytihar undang-undang darurat? Ni nak tengok. Yang tak ada buku teks eh. Yang tak ada buku teks and isytihar darurat ni. Mana tadi? Saya dah tunjuk dah tadi. Rupanya tak tertayang eh. Okay, so ni orangnya Sir Edward Jen. Ini orangnya yang isytihar undang-undang darurat. Dia ni lah pernah jadi Governor Malayan Union. Pada masa sama dia jadi Pesuruhjaya Tinggi British. Yang pertama, tahun 48. Lepas tu tahun 48, komunis pula mengganas. Dia lah isytihar darurat. Sebab apa isytihar darurat? Sebab ada peristiwa pembunuhan komunis membunuh 3 pengurus ladang kat Eropah, Sungai Siput, Perak. Sebab tu dia... memperkenalkan undang-undang darurat kan. Lepas tu undang-undang darurat ni pun dikuatkuasakan untuk membanteras ancaman komunis. Itu antara sebab lah. Lepas tu kalau soalan ni, mengapakah kerajaan British mengisytiharkan undang-undang darurat? Yang tadilah saya highlight ni. Yang saya highlight ni jawapan B. Kalau satu, siapakah yang mengisytiharkan undang-undang darurat? Siapa? Ini nama dia, Sir Edward Jen. Boleh? Boleh ikut tak? Boleh. Siapa? Yang ini. Sir Edward Jen nama dia. Kalau B, mengapakah
British mengisytiharkan undang-undang darurat. Ini satu dan dua ni. Sebab ada peristiwa tiga pengurus ladang dibunuh. Okey. Kemudian untuk membanteras ancaman komunis. Okey. Lepas tu, bagaimana undang-undang darurat dikuatkuasakan? Bagaimana? Ada tiga markah. Tapi kalau soalan AC, kalau enam markah, lapan markah, banyak sebenarnya jawapannya. Okey. Antaranya bagaimana undang-undang darurat tu nak dibuat? Yang inilah. Ni. Bagaimana undang-undang darurat dilaksanakan? Ini ada enam ni, semua ni. Awak boleh tengok kat muka surat apa ni? 152. Boleh screenshot lah kalau nak. Okey. Tu bagaimana? Okey, jelaskan kesan. Kesan ni tak ada masalah, boleh kebat. Awak boleh guna mana-mana munasabah lah. Okey. Jelaskan kesan pengenalan undang-undang darurat di negara kita. Okey, tu nantilah. Masuk. Okey. Lepas tu apa lagi soalan dia? Kampung Baru. Kampung Baru, perpindahan penduduk berkenaan dengan rancangan bridge. Mengapakah rancangan bridge diperkenalkan? Ingat lagi tak apa? Bagi satu jawapan utama, kenapa rancangan bridge diperkenalkan? Ingat lagi tak? Untuk memutuskan nah, hubungan dengan komunis. Ya, memutuskan. Ya, memutuskan hubungan Parti Komunis Malaya dengan Min Yuen. Okey. Itu antaranya lah. Lepas tu untuk melemahkan pergerakan komunis. Itu antaranya lah. Ni terangkan ciri-ciri Kampung Baru. Senang ni ciri-ciri Kampung Baru. Ada kemudahan. Lepas tu jawatan kuasa kampung ditubuhkan. Lepas tu ada kawat apa kawat berduri dikeliling kampung mereka. Di apa tu keliling kampung mereka dikawat oleh special constable. Banyak tu jawapan tu. Tapi dia nak tiga je. Ini soalan kebat. Adakah pengenalan rancangan bridge berjaya mencapai hasratnya? Soalan-soalan yang saya share ni bagus eh. Soalan buku ni bagus. Saya tengok buku ni. Soalan dia memang syok lah nak jawab. Ni buku ni. Buku apa cikgu? Yang ni, ni. Oh. Mesra Digital. Kat Shopee laku keras ni Shopee. Saya dah check juga buku-buku latihan. Yang ni okey lah. Latihan dia menepati buku teks dan soalan kebat dia pun bagus. Okey. Lepas tu dia boleh ceraikan. Dia boleh cerai-ceraikan. Okey. So, apa lagi? Nah ni soalan esei eh. Boleh tengoklah. Nanti saya share jugalah yang kat grup yang lain pun saya share. Ni bendera komunis ni. Ni jelaskan maksud perang saraf. Okey, awak kena biasakan dengan contoh-contoh soalan eh. Apabila awak biasa dengan contoh soalan, nanti kalau keluar soalan yang sama yang bermain di fikiran awak, awak dah tahu dah apa bentuk-bentuk jawapan dia eh, contoh-contoh jawapan. Okey, sekian itu saja daripada saya. Ada nak tanya apa-apa sebelum tu? Tak ada. Tak ada. Okey, sekian itu saja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu. Okey. Okey. Itu ada kehadiran lah. Kehadiran. Nanti saya bagi kat grup. Okey. Okey. Alright.